Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Puan Ainun binti Semyon dari Pejabat Pendidikan Daerah Bentong bersiaran dari channel USTP PPD Bentong. Selamat datang diucapkan kepada semua peserta dan penonton yang turut bersama kami dalam siri seminar Didik Rakyat Pecutan Akhir SPM 2021 Pejabat Pendidikan Daerah Bentong dengan kerjasama Bank Rakyat. Apa khabar semua? Diharapkan semuanya dalam keadaan baik dan sihat sejahtera. Jadi insyaAllah slot pembuka tirai kita sebelum kita memulakan dengan subjek sejarah ya pada hari ini, untuk lebih keberkatan, marilah kita mulakan majlis ilmu kita dengan bacaan Umul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kan amin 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala jua, kita diberikan peluang sekali lagi untuk bersama dalam siri seminar Didik Rakyat Pecutan Akhir SPM 2021 ini jadi terima kasih kita ucapkan kepada cikgu Adis cikgu Suhaidi yang sanggup menerima jemputan kita untuk bersama pada program kita pada pagi ini. Okey, jadi tidak lupa terima kasih dan penghargaan juga kepada pihak Bank Rakyat dan Yayasan Bank Rakyat yang menaja program kita ini, dan semoga ia akan dapat membantu meningkatkan pencapaian prestasi calon-calon SPM 2021, terutamanya layak sijil sebab kita tahu sejarah merupakan subjek wajib lulus jadi kita doakan, jadi semoga lebih ramai kawan-kawan kita akan masuk untuk sama-sama mengambil segala apa input berguna daripada Cikgu Adis Jadi sebelum kita membuka tirai kelas pada pagi ini, ingin saya perkenalkan latar belakang hebat penceramah kita pada pagi ini Dan nama penuhnya ialah Suhaidi bin Muhammad Zain. Okey, sekarang menetap di Kuala Lumpur. Jadi background ni bising. Okey. Kemudian penulis skrip dokumentari sejarah dengan Astro. Wow, hebat. Okey, mungkin yang kita nampak dekat Astro tu Cikgu Adis lah penulisnya kemudian kita ada panjang ni, tak apa, sementara tunggu kawan kita masuk ni, kita dengar dulu kehebatan Cikgu Adis kita. Okey.
Kemudian jurulatih pembinaan bahan sejarah VLE Frog, penceramah keprofesionalisme guru-guru sejarah peringkat Jabatan Pendidikan Negeri dan juga Kebangsaan, penulis bahan sejarah SPM dalam skor berita harian. Kemudian ni hebat ni, ahli seumur hidup Persatuan Sejarah Malaysia, ya, cawangan Kuala Lumpur. Kemudian middle leader, pemimpin pertengahan pedagogi Sekolah Amanah, jawatan kuasa panel penilaian buku teks sejarah. Jadi buku teks sejarah yang kamu guna sekarang tu, inilah orangnya antara yang jadi panel juga jawatan kuasa. Guru model pengajaran kelas terbuka open classroom di PBD, JPN dan Kementerian Pendidikan Malaysia. Guru penasihat strategik program sejarah PPD Bangsa PUDU Kuala Lumpur. Dan juga beliau merupakan blogger dan juga YouTuber yang aktif. Lepas ni kamu boleh cari juga Cikgu Hadis di YouTube dia. Apa nama tu? Cikgu Hadis channel kan? Kalau tak silap. Betul. Begitulah kehebatan. Jadi jangan lepaskan peluang, panggil lagi kawan-kawan yang lain untuk sama bersama kita pada pagi ni. Semoga apa saja input yang dikongsikan ni akan membantu para pelajar daerah Bentong terutamanya untuk dapat meningkatkan prestasi untuk menjawab sejarah. Jadi untuk makluman semua, program ini menggunakan platform Google Meet dan juga dipancarkan melalui saluran YouTube. Jadi insyaAllah semoga kelas kita pagi ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh calon SPM 2021. Okey, jadi baiklah. Tanpa melengahkan masa, mari kita ikuti pecutan akhir SPM 2021 bagi subjek sejarah pada pagi ini yang akan disampaikan oleh Cikgu Sohaidi bin Muhammad Zain ataupun lebih dikenali sebagai Cikgu Hadis. Okey, dengan segala hormatnya dipersilakan Cikgu. Okey, terima kasih Puan Ainun. Terima kasih. Right, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Apa khabar cikgu-cikgu dan murid-murid yang bersiaran bersama kita pada pagi ini? Dan sebelum Cikgu Hadis teruskan, Cikgu Hadis nak ucapkan berbanyak terima kasih kepada Puan Ainun kerana sudi menjemput Cikgu Hadis untuk berkongsi pengalaman bersama dengan anak-anak didik di daerah Bentong, ya. Dan terima kasih juga kepada penaja kita, Didik Rakyat, ya, Bank Rakyat. Sebenarnya Bank Rakyat dan Didik Rakyat ni tidak asing pada saya. Sebab sebelum ni saya telah berkhidmat dengan Didik Rakyat melalui berita harian menjadi penceramah ke seluruh negara. Didik Rakyat kekal dalam ingatan. Ini kali pertama ni saya kembali semula bersama Didik Rakyat. Terima kasih Puan Ainun. Pilihan yang tepat. Sudah kan? Alright. Okay. Now, sebelum Cikgu Hadis mulakan, Cikgu Hadis ingin ingatkan kepada murid-murid yang ingin bertanyakan soalan yang bersama dengan kita pada pagi ini, boleh teruskan menulis di ruangan chit chat, ya, supaya Cikgu Hadis boleh baca dan Cikgu Hadis sampaikan menjawab terus soalan tersebut, ya, supaya kita boleh bantu mana-mana kemusykilan yang muncul, yang timbul di saat-saat akhir ini. Jangan ragu, ya, di saat-saat akhir ini sangat penting. Jangan salah acuan, tu dia. Right. So, pada pagi ini Cikgu Hadis yang pertama sekali, kita santai-santai je, ya, tak serius, ya. Kita santai-santai saja. Ada soalan tanya saja. Cikgu-cikgu yang ada pun boleh tanya, insya-Allah. Jangan tanya Cikgu Hadis apa soalan nak keluar. Okey, itu tak pastilah. Ya, soalan tu kalau ada, ya, Cikgu Hadis dah jual lama dah, ya. Alright. Okay, now, pertama sekali Cikgu Hadis akan sentuh berkenaan dengan bagaimana cara, ini fokus kita, fokus Cikgu Hadis pada pagi inilah, bagaimana sebenarnya untuk kita menggunakan teknik yang betul supaya markah kita tak hilang. Tu dia, right? Di saat-saat akhir ini sangat penting. Ramai calon, ya, yang tulis panjang-panjang, cantik-cantik tapi tak dapat markah. Sebab apa? Itu yang kita nak fokus, right? Pertama sekali Cikgu Hadis akan ceritakan tentang bagaimana nak jawab kertas satu. Kemudian kita pergi pada kertas dua.
Kemudian yang penting tahun ini Cikgu Adis akan ajar murid-murid ya, bagaimana cara nak jawab yang cantik untuk soalan cebat dan seterusnya. Sebelum berakhir, kita fokus pada apakah topik-topik, tajuk-tajuk yang perlu difokuskan untuk tahun 2021 ni. Okey. Ya, Cikgu Adis teruskan ya dengan slide kita. InsyaAllah. Ya. Okey, kita teruskan dengan kertas satu dulu. Kertas satu dulu. Okey. Right. Semua nampak ya kelas kita pada pagi ini. Ha, tak apa, Cikgu Adis ada dua apa desktop dekat sini. Ni yang teling kepala ni, tengok sebelah sana. Right. Okey, kelas kita menjelang tak sampai 30 hari ya. Lagi 2 minggu ya. 3 minggu lah untuk sejarah. Okey, Puan Ainun, semua dah gusar dah ni. Ya, semua dah apa nyawa ikan dah sekarang ni semua masing-masing ya. Okey, yang tak apa yang sebelum ni buat donor je dingin je, sekarang ni dah mula panas ya, panas. Alright. Now, kita teruskan. Yang penting sekali kita masih lagi berada dalam keadaan PKP ya, perintah kawalan pergerakan. So, murid-murid tolong jaga kesihatan masing-masing. Jangan sampai jatuh sakit ya, sebab exam ni sangat penting. Jaga kesihatan, tak perlu jangan keluar ya, so stay home, stay safe. Tu orang kata ya. So jaga kesihatan, itu yang penting ya. Kita tak nak jadi jangan ambil exam kali kedua. Kali kedua maksudnya orang dah lepas dah, orang baru nak ambil exam, itu masalah dia. Okay, so soalan cepu mas setiap kali Cikgu Adis buat seminar, right? Bagaimana dengan trial korang baru-baru ni? Okey ke tak okey? Okey, okey ke tak okey trial korang? Itu persoalan dia. Dan Cikgu Adis harapkan korang dah tahu kenapa markah korang dalam trial baru-baru ini kurang menarik lah ya. Mesti tahu ya, tanya cikgu kenapa. Lepas tu buat penambahbaikan. Ada 2 minggu lagi cukup masa sebenarnya. Alright. Ini 9 Mac. Jadual peperiksaan sejarah pada Rabu 9 Mac 2022 pagi 8.09 kertas 1 dan diteruskan dengan 10 suku sampai 12.45 sejarah kertas 2. Siapa yang ambil sains komputer tu petang lah. Siapa yang tak ambil tu maksudnya korang dah merdeka untuk sejarah pada hari tersebut. Okay, now kita teruskan, kita masuk ke dalam. Right, gagal SPM ya, apa yang perlu saya buat sekarang? Ini ya, ada di antara korang yang mesti bertanya, gagal dalam trial baru-baru ni, apa yang perlu korang buat? Okay, ada cara dia, nanti Cikgu Adis akan ceritakan ya, dengan ringkas macam apa perkara yang perlu korang buat dalam masa 2 minggu 3 minggu ni. Right. Now, perlu pantas ya mencipta impact. Ini maksudnya korang kena study betul-betul, fokus betul-betul mana yang perlu dan kenal pasti masalah korang dalam sejarah. Kalau masalah korang kurang menguasai, tidak menguasai fakta sejarah, apa yang korang perlu buat ialah apa dia? Kalau kurang menguasai fakta sejarah maksudnya bacalah. Itu saja hadiah-hadiah, baca. Kalau tak baca dalam untuk sejarah tak baca, habislah dia. Ya? Okey, so sejarah ni kena baca dan cara membaca di sasaran akhir ni juga bukan baca buku teks saja ya. Ada bahan nota, nanti Cikgu Adis akan ceritakan nanti. Alright, perlu banyak membaca. Kemudian tak ingat fakta. Kalau tak ingat fakta, banyakkan latih to be. Sebab tu cikgu bagi banyak latih to be, secara online ke, secara bertulis ke, tak kira macam mana pun. Kena banyakkan latihan, kertas 1, kertas 2, K4 dan sebagainya. Dan sediakan jadual mengikut jadual exam. Alright, contohnya sehari ataupun 2 hari sebelum korang start pada 2 Mac kan. So pada pada hujung bulan tu, 2 hari sebelum 2 hari bulan tu, korang dah buat jadual dia. Untuk sejarah pun sama, kalau 9 hari bulan, 6 hari bulan ataupun 8 hari bulan tu untuk sejarah, khusus untuk sejarah saja.
Macam itulah susun jadual tu mengikut jadual peperiksaan SPM yang sebenar. Okay? Alright. Now, sekarang kita pergi pada perkara yang penting juga. Ni, ya. Yeah? From the bottom of your heart. Dalam diri, deep dalam diri. Fikirkan dengan hati dan perasaan masing-masing. Berapa persen korang dah ready for your SPM? Right, berapa persen korang ready? Eh, boleh-boleh tanya, boleh-boleh tulis dekat ruangan chat. Ya, berapa persen korang dah ready for your SPM? 10%, 20%, 30%, 40%, 50%, 60%, 70%, 80%, 90%, 100%, 200%. Right. So, hanya korang saja yang tahu berapa persen korang dah ready for your SPM. Now, sepatutnya sekarang korang berada dalam lingkungan 99%. Okay? 99% dah ready for your SPM. Ready ke tak ready, 9 Mac akan tetap datang. Alright, now kita teruskan, kita masuk lagi. Alright, sekarang ini Cikgu Adis nak cadangkan kepada korang bagaimana cara nak study di saat akhir ini. Okay, ada 5 step, 5 tips yang Cikgu Adis nak ceritakan. Yang pertama sekali, korang mesti ada bahan untuk bacaan. Bahan, nota yang terakhir, nota yang terbaik. Kalau kertas 2 tu, nota tajuk-tajuk fokus, right? Kalau kertas 1 tu korang dah ada modul-modul dah. Okay, kalau kertas 2 tu korang dah ada buat modul dan model dah. Itu maksudnya. Tak perlu banyak buku ya. Kalau banyak buku pun tak baca juga. So, carilah buku ataupun bahan yang sesuai. Cukup 1 atau 2 bahan pun sudah mencukupi. Alright, yang kedua, yang sangat penting ialah korang jangan lupa buat latih tubi. Sebab latih tubi ni lah yang menyempurnakan, mencemerlangkan. Ada perkataan dulu ke dalam BM. Ya, menjadikan markah korang terbaik, cemerlang. Tu latih tubi tu. Walau dalam apa pekerjaan pun dalam dunia ni, latih tubi tu sangat penting. Ya, untuk menyempurnakan tugasan kita. Right. Yang ketiga, sekali-sekala kalau malas nak baca tu, tengoklah video-video yang berkaitan dengan subjek, dengan sejarah, tajuk-tajuk yang korang-korang faham. Okay, banyak sekarang ni ya, cikgu-cikgu kita di seluruh negara terbitkan bahan video masing-masing di YouTube contohnya. Termasuklah Cikgu Adis sendiri. Kalau korang nak tengok bahan-bahan Cikgu Adis, pergilah pada Cikgu Adis channel dekat YouTube. Dekat situ Cikgu Adis ajar bagaimana cara nak ingat fakta dengan cara yang mudah dan sebagainya. Alright, yang keempat. Yang keempat ini sangat penting korang. Kebat. Pengetahuan sedia ada korang tu kena the best. Right? Sebab, ya, sebab tahun ini lembaga peperiksaan telah menjanjikan kebat dia berapa persen. Nah, nanti kita tengok ya. So, bacalah. Dan gunakanlah pengalaman korang dalam subjek-subjek lain tu digunakan dalam kebat sejarah. Right? Okay, yang kelima. Pastikan korang tahu bagaimana cara nak menjawab dengan cara yang betul. Kertas satu ke, struktur ke, esei ke, kebat ke, supaya korang tak hilang markah. Tu fokus dia. Jangan hilang markah disebabkan kecuaian kita. Rugi ya, 2 tahun belajar SPM tapi tak dapat sijil, right? Okay, pastikan korang ya pegang benda tu. Alright, now itu 5 step yang dalam masa 2 minggu ni. Okay, now kita pergi pada seterusnya. Kita lihat dalam sejarah ni korang kena faham tu je. Cikgu Adis apa merahkan dia. Kena faham tu je. Kalau korang baca ke, jawab soalan ke, korang kena faham, wajib faham. Tu dia. Alright? Okay, now. Ini juga sangat penting. Apa yang korang kena ada ialah target sendiri. Target sendiri. Masing-masing secara personal mesti ada target sendiri. Your own target. Bagaimana cara kita nak target? Pastikan kita tahu apa yang kita nak. Pastikan korang tahu apa yang korang nak. Itu sebagai objektif dan matlamat dalam hidup korang. Okay, now. Kita pergi pada, tengok ni. Skor wajaran dia. Ini target lah. Okay, target secara umum. Alright. Sama ada korang nak target yang di bahagian atas itu, ya, atau di bahagian bawah. Tapi yang terbaik adalah
kurang bila target sejarah mesti paling sikit ialah 50, iaitu C. Right? Paling lemah, paling minima target C, 50. Cuba usaha, insyaAllah buat latihan tubi sampai korang dapat 50 markah dalam tangan. Okay? Korang jangan target D, jangan target E. Sebab ini semuanya di pinggir-pinggir yang boleh menjurumuskan korang ke lembah merah tu. Okay? Merah kat ujung tu. Ya, yeah. Bukan merah ke sebelah kanan tu. Sebelah kiri ni, merah di sebelah kanan. Okay? So G maksudnya fail. So inilah antara target korang. Okay? Pegang pada target korang. Sebab itulah yang menentukan matlamat dan tujuan. Okay? Now, seterusnya bagaimana markah dalam sejarah ni dikira? Kita ada dua kertas je. Ni Cikgu Adis percaya korang dah tahu sebenarnya. Right? Kita ada dua kertas. Maksudnya, berapa markah kertas satu korang dapat? Korang tambahkan dengan berapa markah kertas dua yang korang dapat? Per 140 darab 100. Itulah markah korang. So, korang dah boleh target dah. Ya, nanti Cikgu Adis bantu korang nanti bagaimana cara nak target kertas satu, kertas dua dan seterusnya. Alright. So, kita masuk ke bahagian yang syllabus. Syllabus, kertas satu ada 20 bab, jawab 40 soalan, 40 markah. Kertas dua ada 20 bab, keluar 9 soalan, 100 markah. Ini semua yang korang belajar dalam masa 2 tahun itu. Form 4 dan form 4, form 5. Okay? Okay, kita teruskan. Yang tak penting tu kita let it go. Alright, ini musuh korang. Suka ke tak suka ke kena suka. Alright, ini musuh yang korang hadapi dari tahun lepas lagi. Form 4 ada 10 bab. Tingkatan 5 ada 10 bab. Suka ke tak suka ke, inilah dia yang korang kena hadapi pada 9 Mac nanti. Alright. So, perkara seterusnya yang korang kena faham. Baru kita nak masuk kertas satu, ya. Kertas satu. Okay. Kertas satu prinsip dia mudah tapi susah, sangat penting. Itu prinsip kertas satu. Dia mudah, ya, tapi susah, sangat penting. Mudah dijawab. Hitamkan aja mana satu pilihan A, B, C, D. Yes. Tapi betulkah dia? Susah nak betul. Kalau tak betul-betul jawab. Dan kertas satu ni sangat penting untuk melengkapkan markah kertas dua. That's why kertas satu ni korang kena pulun betul-betul. Kalau dapat 40/40, wow, dahsyat. Okay, so sangat penting. Sebab kertas satu ni korang jangan kata, tak apa, kita ada buku ramalan. No, kertas satu tidak ada ramalan. Kalau kertas dua tu bolehlah tahan. Right? Kertas satu tidak ada ramalan sebab semua bab akan keluar sekurang-kurangnya 2 soalan. Nanti kita tengok. Okey, kita tengok. Ni dia. Korang tengok kat sini. Right. Tengok yang hitam tu dulu, tingkatan 4. Nombor 1 sampai 20 tingkatan 4. 21 sampai 40 tingkatan 5. Apa yang korang kena faham ialah sebab ada dalam kalangan korang yang suka menjawab form 5 dulu. So boleh start nombor 21, 22. Tapi apa yang Cikgu Adis nak jelaskan pada korang ialah korang kena tahu, ya. Soalan 1, soalan 2 ialah tingkatan 4 bab 1. Dan sampailah pada nombor 19, 20 tingkatan 4 bab 10. Okey. Manakala nombor 21 hingga 22 tingkatan 5 bab 1. Okey, korang kena faham tu. Dan nombor 39 hingga 40 tingkatan 5 bab 10. So dia ikut urutan, ya, cerita tu. Alright. Macam mana cara nak jawab? Jawabnya ialah 40 soalan. Masa yang diberi ialah 1 jam. Tapi bagi Cikgu Adis, no. 1 jam tu terlalu lama untuk korang jawab kertas 1. Kertas 1 yang paling cantik korang jawab ialah 40 soalan. Ni buat catatan, ya, semua. Right? 40 soalan sama dengan 40 minit. Okay? 40 soalan sama dengan 40 minit. Bermaksud 1 soalan 1 minit. Kenapa perlu ada 20 minit kat ujung tu? 20 minit yang terakhir itu sangat-sangat penting untuk korang semak jawapan korang. Nanti Cikgu Ali ceritakan macam mana cara nak semak dengan cara yang terbaik supaya korang tak hilang markah. Alright. Kertas satu Cikgu Adis, macam mana cara nak kira? Cara nak kira kertas satu ialah kaedah penskorannya ialah dichotomous, ya. Dichotomous maksudnya ialah
betul satu, satu markah. Betul dua, dua markah. Begitulah kalau betul 40, Puan Nak Indung dia dapat 40. Wow, PPD boleh boleh korban kambing lah tahun ni ya. Right? Kalau itu dia. Kalau PPD bentong tahun ini melonjak dia punya keputusan, alhamdulillah. Itu kita doakan yang terbaik. Alright. Amin. So, satu satu betul, satu markah. Kalau 40 betul, 40 markah. Ah, tu maksud dia. Itu korang kena kena jelas, kena faham. Alright. Now, ni yang sangat penting ni. Ramai di antara korang yang tak tahu benda ni, rahsia dia. Ya, macam mana cara nak tackle. Dalam 40 soalan tu, dia ada 3 aras. Ya, aras mudah, dia ada 20 soalan. Korang kalau nak target lulus, ni lah dia. Korang kena faham. Right, aras sederhana ada 12 soalan dan aras sukar ada 8 soalan. Now, Cikgu Adis, kalau nak lulus, berapa kena betul? Kalau nak cemerlang, berapa kena betul? Ni dia, target korang yang sangat penting. Kalau nak lulus, korang mesti betul 20/40 ke atas. Jangan kurang daripada 20. Kalau korang nak cemerlang, korang mesti dapat sekurang-kurangnya minima 30/40 ke atas. Markah tinggi dalam kertas satu sangat penting. Alright? So, korang yang target cemerlang, tengok kat sini. Aras mudah 20 soalan, aras sederhana 12. So, dah dapat 32 dah. Ya, yang kalau salah 8 tu, biasalah. Alright. Tapi persoalannya sekarang ialah, ramai di antara korang, dalam kalangan korang ni, yang banyak salah di aras mudah. Ya, kenapa banyak salah di aras mudah? Sebab korang careless. Bila baca soalan, senyum aja terus bulatkan. Tak fikir panjang. Okay? Itu masalah dia. Okay? Now, kita teruskan. Yang sangat penting juga dalam kertas satu ini, korang kena faham bentuk soalan dia. Bentuk soalan dia ada aneka pilihan dengan aneka pelengkap. Korang kena jawab yang ini. Ya, dalam 40 soalan tu aneka pilihan sangat banyak. Aneka pelengkap mungkin ada 10 atau 15 saja. Ya? So, korang kena faham. Antara dua ni korang mana suka? Kalau ikut personal Cikgu Adis, Cikgu Adis lebih suka aneka pelengkap. Sebab dia lebih mudah untuk dijawab. Nanti Cikgu Adis ceritakan ya. Macam mana cara nak tackle soalan objektif ni. Alright. Kita teruskan. Okay. Ya. Yeah? Alright. Ini contoh soalan aneka pilihan. Alright. Apakah yang perlu anda lakukan untuk membolehkan anda mengundi dalam sesuatu pilihan raya di Malaysia? So, A, B, C, D. So, mana jawapan korang? Contoh dia. Kat sini. Mana jawapan korang? Siapa yang guna Google Meet kat rumah apa dekat tu ya, kat rumah ke, siapa yang tak pergi sekolah hari ni boleh ya. Alright, so ini aneka pilihan ya. Aneka pilihan ni kadang-kadang korang rasakan semua jawapan betul. Right, kalau korang rasakan semua jawapan betul, korang kena baca satu-satu dan sesuaikan dengan kehendak soalan. Right, baca satu-satu setiap ayat tu. Mungkin ada satu perkataan yang mengubah maksud. Right? Okay. Ini contoh yang kedua. Soalan aneka pelengkap. Okay. Contoh kat sini soalannya. Nanti Cikgu ada ceritakan ni. Ya, bagaimanakah sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen dapat mewujudkan kestabilan dan kemakmuran negara kita? Kalau ada huruf Roman macam ni, senang aja korang. Baca satu-satu. Ya? Okay. Contoh. Roman 1, jawapan. Rakyat berkuasa membentuk kerajaan. Salah ke betul? Salah ke betul jawapan ni? Kalau betul, maksudnya secara tak langsung korang pangkas C dan D. Okay? Kemudian pergi pada Roman 2. Pandangan rakyat biasa diambil kira. Betul ke salah? Kalau betul, of course lah jawapannya 1 dan 2. Pangkas terus mana yang salah tu. Okay? So, itu cara kita menjawab soalan objektif. Contoh yang ni. Thailand. Apakah faktor yang membolehkan Thailand mengekalkan kemerdekaannya? Korang dah tahu dah kalau cerita pasal Thailand ni korang. Tak ada, tak boleh lari dah daripada Mongkut Chulalongkorn. Okay? Mongkut Chulalongkorn. Right. Apa yang Mongkut Chulalongkorn buat? Okay? Dia modernkan pentadbiran dia. Itu kena faham.
Right. Dia kalau dalam sejarah ni kan, kertas satu ke, kertas dua ke, dia selalu tanya tentang Thailand. Kalau Thailand ni dia tak ada cerita lain dah, mesti pentadbirannya yang moden, kebijaksanaan pemimpin dia Mongkut Chulalongkorn. Saya suka sebut Chulalongkorn tu. Ya? Sawadikap. Sawadikap. Right? Orang Kelantan ni dia biasalah kan? Right. So, ini dia. Ya? So, dia tak ada cerita lain dah. Korang janganlah jawab kekuatan tentera pula. Tak ada. Ya? Tentera tak ada, tak ada tenteranya. Okay? Dia modernkan pentadbiran dia. Macam mana? Cikgu dah ajar dah. Okay? Korang pun dah belajar. Dia lantik 80 orang pegawai barat berkhidmat dalam pentadbiran dia. Ada dari Perancis, dari Amerika Syarikat, daripada Britain, dari Britain. Semata-mata untuk memodernkan pentadbiran. So, dia telah membaratkan pentadbirannya secara sendiri tanpa dijajah oleh kuasa barat. Cerdik tak? Okay? So, dah tahu dah jawapan dia kan? So, gariskan kehendak soalan tu. Kata kunci soalan. Okay? Tapi kalau tahun ini soalannya tertutup, korang tak bolehlah conteng-conteng, ya? Alright. Kemudian, dalam soalan objektif juga, korang kena faham bahawa soalan dengan jawapan tu mesti sama. Kalau soalannya politik, jawapannya politik lah. Jangan korang pergi jawab benda lain pula. Itu maksud dia. Kalau soalannya ekonomi, jawapannya ekonomi. Contoh yang ini. Ya, ekonomi. Right? So, jawapannya mestilah berkenaan dengan ekonomi. Alright. Kemudian, kalau sosial, of course lah jawapannya sosial. Itu maksud dia persamaan isu soalan dan jawapan. Okay, seterusnya, singkirkan pilihan jawapan. Tadi Cikgu Adi dah cerita dah. Contohnya soalan ni. Bagaimanakah kerajaan berusaha mengurangkan kadar kemiskinan tegar dalam kalangan pelbagai kaum di negara kita? Okey, tengok jawapan satu. Menyediakan bantuan subsidi. Betul ke salah? Kalau betul, maksudnya secara tak langsung korang dah pangkas C dan D. Terus pangkas C dan D. Kemudian baca yang kedua. Betul ke salah? Baru buat pilihan. Kan sebab tu Cikgu Adis kata, untuk jawab soalan aneka pelengkap ni sangat mudah. Okay? Alright. Okay. Kemudian kita teruskan dengan tip yang seterusnya. Ni dia. Tadi Cikgu Adi cerita korang. Dengar ya. Tadi Cikgu Adi cerita. Macam mana, apa nak buat dalam masa 20 minit tu? Alright. Cikgu Adi nak tanya korang. Selepas korang jawab soalan 1 sampai soalan 40 tu, apa yang korang buat? Tidur? Berenung? Termenung, melanggut. Okay? Right? Bukan macam tu. Lepas korang jawab, ada banyak lagi tanggungjawab korang kena buat. Yang pertama sekali, lepas habis jawab 40 soalan tu, korang kena kira bilangan A-nya, bilangan B-nya, bilangan C-nya, bilangan D-nya. Dan setiap jawapan itu mesti berada dalam lingkungan 8 hingga 12 kali pilihan. Tak boleh kurang, tak boleh lebih. Okay. Okay, tengok tahun itu. Contohnya, kalau A korang ada 20, betul ke salah? Salah lah. Sebab maksimumnya 12 je. So, apa yang korang kena buat? Jawab balik mana-mana soalan yang korang jawab A tu. Tu maksud dia. Alright, kena jawab balik. Jelas korang, ya? Okay. Kalau tak percaya, ni contoh jawapan yang apa yang lembaga buat. Mulai tahun 2004 sampai 2019. Cuba korang tengok. Okay, A-nya berapa, B-nya berapa, C-nya berapa, D-nya berapa. Dan masih dalam lingkungan 8 hingga 12 kali. Tak kurang, tak lebih. Ni bukti dia. Kita masuk bukti lagi. Kalau korang tak percaya lagi, Cikgu Adis ni temberang aja. Okay, tengok contoh dia. Lepas ni lah. Contoh dia lepas ni. Okey, nanti Cikgu Adi tunjuk yang ni dulu. Okey, cara jawab. Ni sangat penting ni, cara jawab. Okey, dengar betul-betul yang ni. Cara jawab juga mempengaruhi markah korang. Korang jawab dekat sekolah, ada dua cara korang menghitamkan jawapan. Okey, dengar betul-betul mana satu yang korang gunakan. Okey, cara pertama korang jawab soalan 1, soalan 2, soalan 3, soalan 4 sampai nombor 40, baru korang hitamkan kertas job. Right? Kertas objektif lah tu. Right. Itu cara pertama. Jawab semua dulu, baru hitamkan. Okey, itu cara pertama. Right. Cara kedua ialah, korang jawab nombor satu, terus hitamkan objektif. Jawab nombor dua, terus hitamkan objektif dua.
Begitulah seterusnya sampai nombor 40. So mana satu yang korang gunakan sekarang? Itu sangat penting. Now, mana-mana cara yang korang gunakan di peringkat sekolah, itu tak ada masalah. Tetapi, dengar ni, tetapi ni. Tetapi, untuk menjawab soalan yang digubal oleh lembaga peperiksaan di peringkat SPM, salah satu cara yang korang gunakan itu salah. Salah dan tidak boleh digunakan. Cara yang betul untuk menyanda kertas objektif korang ialah cara yang kedua. Kenapa cara dua, Cikgu Adis? Sebab hanya cara dua saja yang korang boleh kawal jawapan korang. Kenapa pula kena kawal? Ada sebabnya. Sebabnya ialah bila lembaga pemeriksa membina item, ya, pengubah soalan bina item, ada prinsip yang mereka gunakan. Prinsip yang mereka gunakan ini dia. Jawapan yang sama tak boleh lebih daripada 3 kali secara berturutan korang. Right? Tak boleh lebih daripada 3 kali secara berturutan dalam satu-satu masa. Contoh dia. Okay. Kalau nombor AAA, BBB, CCC, DDD. Itu maksudnya. Ya, 3 kali dalam satu-satu masa. Contoh dekat sini. Kalau nombor 1 korang jawab A, nombor 2 A, nombor 3 A, yang keempat bukan lagi A. Ya, 3 kali saja maksimum. Alright. Tetapi kalau yang keempat itu korang yakin A, apa masalah dia? Itu sangat penting. Masalahnya yang ke atas itu ada yang salah. So apa yang korang kena buat? Jawab balik. Itu masanya. Sebab kita boleh kontrol bila gunakan cara yang kedua. Cara yang pertama tu korang dah jawab. Tak boleh dah. Okay? Itu maksud dia. Alright. Jelas ya? Alright. Now. Ini contoh SPM 2018. Ada satu kali. 16, 17, 18 soalan tu. Eh, 3 kali. Alright. Dan tengok ABC-nya berada dalam lingkungan macam mana. Okay? A 10, B 9, C 10, D 11. Okay? Itu dia. Right, mesti korang kira. Contoh tahun 2019. A 10, B 8, C 10, D 12. Korang tengok A, B, C, D dia. Maksimumnya dia bagi 2 je. Okay. So macam itulah. Korang kena kawal jawapan korang tu. Okay. Kawal jawapan. Okay, now. Terusnya kita pergi pada. Alright. Adakah sekarang masa yang sesuai untuk korang baca buku teks? Itu persoalan dia. Sesuai ke tak sekarang ni? Nak baca buku teks sekarang? Tak sesuai. Buku teks sekarang ni bukan masa untuk baca buku teks. Ya. Sekarang adalah masa untuk korang gunakan buku teks tu dan cari jawapan dalam buku teks tu ketika korang buat latihan to be. Gunakan buku teks tu untuk mencari jawapan. So korang dah buat 2 kerja dalam satu masa, iaitu baca buku teks dan buat latihan to be. Masa korang buat latihan to be tu, mana-mana soalan yang susah untuk korang jawab, korang salin je jawapan dia. Sekurang-kurangnya korang tahu apa dia jawapan dia. Okay, jangan tinggalkan mana-mana yang susah tu. Okay, salin je skema jawapan yang ada tu, tak salah. Okay, dan jadikan modul ataupun model yang korang buat latihan to be tu sebagai nota. Itu sangat penting, terutamanya kertas 2 yang korang fokus pada tajuk-tajuk fokus tu. Alright, now. Sekarang Cikgu Adis nak ajar korang bagaimana cara nak ulang kaji kertas 1 di saat akhir ni. Ni dia, korang ada 3 step. Okay, dapatkan kertas soalan model SPM. Kalau dapat 5 set lagi cantik. Model SPM tu apa ya Cikgu Adis? Model SPM tu ialah yang ada 20 form 4, 20 form 5 tu. Okay, contoh soalan-soalan yang Cikgu yang trial seluruh negeri baru-baru ni, korang gunakan itu sebagai latihan to be. Cari 5 set ataupun 10 set. Kalau 5 set maksudnya 5 set kali 40 soalan korang dah dapat 200 soalan. Kalau korang ada 10 set kali 40 dah ada 400 soalan. So apa yang korang kena buat? Step 2 ni sangat penting. Ya, korang jawab latihan to be apa soalan set tersebut berulang-ulang. Contohnya hari ni korang jawab set 1, esok set 2, terus dia set 3, set 4, set 5. Kemudian kembali balik set 1. Itu adalah cara ulang kaji kertas 1 yang terbaik. Right? Okay. So catat jawapan dia di kertas lain sebab korang nak guna balik set itu. Tak payah banyak, tak payah cari benda-benda lain dah.
ulang balik 10 set ataupun 5 set tersebut, takkanlah secara logik akal dia daripada 400 soalan, daripada 200 soalan latitude B yang korang buat, takkan tak keluar 40 soalan dalam SPM sebenar. Itu cikgu-cikgu ya yang berada bersama murid-murid pada pagi ini. Cikgu Aris nasihatkan, cikgu-cikgu dah terror dah sebenarnya. Okey, sediakan ataupun galakkan murid-murid ya dapatkan set soalan SPM, model SPM ya. Yeah. Okey, kemudian latih to be berulang-ulang sehingga korang mencapai target korang. Berapa target korang tadi? Okey, 30/40 ke ataupun 20/40. Capai target itu. Dan cikgu Adis yakin cikgu-cikgu korang dah bagi latih to be. Persoalan sekarang buat atau tidak, itu saja persoalannya. Okey, so buat latih to be sebanyak mungkin, insya-Allah. Alright. Ada soalan nak tanya kertas satu? Kita dah tak ada dah. Kita dah habis kertas satu. Kita nak pergi pada kertas dua. Okey. Ada soalan nak tanya tentang kertas satu korang? Okey. Aina nak tanya ke Aina? Yeah. Anything? Right? Ini masa korang untuk bertanya ni. Yeah. Bertanya Cikgu Adis ni. Okey. Tak apa. Cikgu Adis teruskan. Tak apa, melengahkan masa. Semangat ni Puan Ainun pagi ni. Ya. Okey, bersemangat. Okey. Now. Kita pergi pada kertas 2, right? Korang kalau sebut aja kertas 2 kan, semuanya meremang bulu roma ya. Cikgu Adis, untuk pengetahuan yang ada bersama kita ni SMK Bentong. Okey. SMK Karak. Ya. Yeah. Yang lain mungkin tengok di YouTube. Eh? Okey. Tadi ada macam angkat tangan ni Nur Aina ni, tapi mungkin dia tertekan kot. Okay, ada nak tanya ke Nur Aina? Nak tanya tak apa. Adik suka sangat kalau murid bertanya. Biasalah cikgu kan. Ya. Okey. Okey, tak apa, teruskan. Teruskan Puan Ainun ya. Okey. Kertas 2. Okey, korang kertas 2 bersama dengan Cikgu Adis dalam masa 2-3 minggu ni. Apa yang diuji dalam SPM, of course lah datanya dari Form 4 dan juga Form 5 plus hebat. Ia sangat penting. Alright. Kertas 2. Korang dah, cikgu dah ajar dekat sekolah dah. Cara menjawab kertas 2 sama ada analitik atau holistik. Right? Korang boleh gunakan mana-mana satu yang korang lebih suka. Okay, apa beza cikgu Adis analitik dengan holistik ni? Senang aja. Analitik ni korang jawab fakta ayat lengkap je. Manakala holistik ni korang jawab fakta, huraian, contoh, inference. Itu dah dapat 4 markah. Kalau fakta ni contohnya, kalau fakta ni markahnya 8 markah, korang kena bagi 8 fakta lah. Itu yang menyeksakan. Tapi bila korang jawab secara holistik, korang kena bagi 2 fakta pun dah dapat 8 markah. Sebab fakta, huraian, contoh sama dengan 4 markah. Okay. So, mana satu yang korang nak gunakan, korang gunakanlah. Ya? Jangan keliru, jangan keliru mesti jawab itu, mesti jawab itu, mesti jawab itu. Tak. Ya? Mana-mana korang selesa, korang jawablah seperti mana yang cikgu korang ajar tu. Mantapkan dengan latih to be. Okey, jelas ya? Okey, now kita teruskan yang sangat penting. Sekarang ni cikgu Adis nak ajar korang, nak dedahkan korang dari mana datangnya 9 soalan dalam kertas 2 tu. Ni dia cikgu Adi nak pecahkan rahsia korang, rahsia untuk korang ni, dengar. Right, tingkatan 4 ada 10 bab. Okay, tingkatan 4 ada 10 bab yang dibahagikan kepada 3 tajuk. Ya, nanti cikgu Adi ajar macam mana. Right, kemudian tingkatan 5 ada 10 bab yang ada 4 tajuk. So 20 bab ni calon, ya, yang korang belajar tu akan keluar 9 soalan saja dalam kertas 2. Tu dia. Alright. Macam mana ya? Okey, kita tengok satu-satu. Ni dia. Cikgu-cikgu dah ajar kat sekolah kan. Kita mula dengan tajuk 9. Kenapa tajuk 9 cikgu Adi, bukan tajuk 1? No. Tajuk 1 bermula dengan tingkatan 1 lah. Okey. Kemudian tingkatan 4 ni dah tajuk 9. Tajuk 9 ni ada 2 bab saja, iaitu bab 1, bab 2. Tajuk 10 ada 4 bab, 3, 4, 5, 6. Dan tajuk 11 ada 4 bab juga, 7, 8, 9, 10. Now, jangkaan Cikgu Adis pada tahun ini, daripada
10 bab tingkatan 5 ni, tingkatan 4 ni akan keluar 4 soalan. Okey, 2 untuk struktur, 2 untuk esei. Ah, yang tu Cikgu Aris tak tahulah bab mana untuk struktur, bab mana untuk esei. Kalau Cikgu Aris tahu, kan? Right. So, korang kita tengok pula tingkatan 5. Tingkatan 5 bermula dengan tajuk 12 ada 4 bab, tajuk 13 ada 2 bab, tajuk 14 ada 2 bab dan tajuk 15 ada 2 bab. So jangkaan Cikgu Adis untuk tingkatan 5 ni akan keluar 5 soalan. 5 soalan kurang daripada 5 ni 2 struktur, 4 esei. So cukuplah 9 soalan untuk kita dua. Okey, nanti kita tengok lebih terperinci lagi selepas ini. Ya, selepas Cikgu Adis fokus pada soalan-soalan fokus tahun ini. Okay, ini musuh korang lah. Ya, 20 bab ni yang korang belajar ya. Okey, Cikgu Adis lajukan yang ni. Yang ni pun sama. Ini cuma dia punya perincian ya. Perincian sama juga tadi. Okey, now. Sekarang kita lihat. Okey, masalah sebenar korang ialah nak ingat fakta, betul? Betul tak? Masalah terbesar korang ialah tak ingat fakta. Baca banyak-banyak pun tak ingat. Baca hari ni, esok dah ingat. Esok dah tak ingat. Bukan esok tak ingat. 10 minit cikgu ajar, minit yang ke-12 dah tak ingat dah. Ha? Itu dia. So, cara yang paling bagus untuk korang, dia depend pada masing-masing. Tapi bagi Cikgu Adis, ya, nak ingat fakta sejarah ni, mudah aja, korang ingat apa yang korang boleh ingat melalui kaedah 1T5F. Apa itu kaedah 1T5F? Ini kaedah Cikgu Adis yang Cikgu Adis bawa daripada dulu. Yang ini kaedah 1T5F ni maksudnya ya, dalam satu tajuk yang korang baca tu, korang ingat 5 fakta aja. Fakta tu dalam sejarah ialah isi penting lah. Ya, tapi dalam BM kita panggil isi penting, sejarah kita panggil fakta. Fakta tu maksudnya isi penting. So, satu tajuk korang ingat 5 je. 5. Kenapa 5? 5 ni korang dah dapat 5 markah dah. Nak dapat lebih daripada 5, korang huraianlah. Maksimum markah untuk kertas 2 ialah 8. Okey? Cikgu dah ajar kat sekolah kan? Ya? Yeah? 8 markah maksimum dia. Okey? So, dah lebih daripada cukup dah sebenarnya. Alright? So, kalau korang jawab secara analitik, korang dah dapat 5 markah. Okey, itu dah okey dah. Cantik dah tu. Okey, right. Cantik. So, ya, betul. Satu tajuk, 5 fakta. Korang dah, ya tak payah dalam buku teks korang tu beribu-ribu lemon. Nak ingat fakta, semua fakta tu, tak payahlah. Okey, ingat yang mana penting. Right, yang mana penting, korang ingat 5 fakta saja. Contohnya, ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka ada 6 kan. Korang ingat 5 je. Kemudian ambil 1-2 huraian saja. Dah cukup. Contohnya kerajaan. Okey. Ketuanya raja sebagai tunggak kerajaan. Pemerintahan. Tu dah huraian dah. Dapat 2 markah dah. Korang sebut kerajaan. Korang sebut huraian dia. Dah dapat 2 markah untuk 1 fakta saja. Maksudnya begitu. Okey. So tak payah nak banyak-banyak. Kalau korang dapat hafal semua tu, alhamdulillah, respect. Okey. Alright. Okey. Right. Sebelum kita teruskan, bagaimana nak ingat fakta? Keluarkan fakta. Bila korang baca tu, keluarkan. Contoh Cikgu Adi nak buat kat sini. Ini contoh paling mudah. Cikgu Adis. Ya. Yeah. Ni Nuraina ni. Mungkin dia ada soalan. Ada soalan ke Nuraina? Nuraina ada soalan? Maaf, minta maaf cikgu, tak ada budak-budak main-main. Okay, right. Contoh je korang baca ataupun tengok cerita Upin Ipin, korang keluarkanlah fakta penting dia. Contoh fakta penting dia, tu dia. Macam bila baca apa sejarah pun sama juga, keluarkan saja perkataan. Fakta ni maksudnya 1 atau 2 patah perkataan saja, dia tak panjang-panjang. Ini aja yang korang kena ingat sebenarnya. Pastikan bila yang korang ingat tu, korang kena tahu faham lah cerita dia. Contohnya yang ni, Upin Ipin kampung. Apa kaitan dia? Oh, Upin dan Ipin ni berasal dari ceritanya berkisah di kampung. Itu huraian dia. Ya? Oh, kembar. Apa kembar tu? Oh, korang tahu tak cerita Upin Ipin ni? Ini cerita kegemaran Cikgu Adis tau. Okay? So, cerita sepanjang zaman sebab dia tak besar-besar pun. Okay? Right?
berpuluh tahun dah hidup. Asyikkan tadika je. Ya, betul. Okay, now. Alah, macam kat tadika lah. Ya, alright, seterusnya. Kalau keluar esei, ha, kalau soalan tanya, jawablah dalam bentuk ayat lengkap macam ni. Okay, korang tak kira lah tajuk apa sekalipun. Okay, cikgu Ali pergi pada seterusnya. Contoh, okay, macam mana nak ingat fakta di saat-saat akhir ni? Contoh soalan ni. Ya, bagaimanakah pilihan raya Majlis Perundangan Persetuan dilaksanakan? MPP 1955, tajuk penting korang ya. Dia ada 8, korang ingat je 5. Okay? Mana satu yang korang kena ingat? Tapi kalau nak jawab soalan proses ni, korang kena ikut kronologi. Contoh dia macam ni, kronologi dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jawab ikut kronologi. Kalau korang jawab tak ikut kronologi, ya, contohnya, mula-mula korang jawab 1, kemudian korang jawab 6, kemudian korang jawab 3, tak bolehlah salah, ya, tak ikut urutan dia. So, proses kena ikut urutan. Alright. Okay, now. Cikgu Adi teruskan, 13 Mei, contohnya langkah yang diambil, dalam buku teks tu ada 3 je langkah. Bila soalan keluar, teruslah jawab dalam bentuk esei macam tu. Okay, jelas ya korang? Bagaimana cara nak ingat fakta? Gunakan ingat fakta sahaja. Ya, dan pastikan fakta yang korang hafal itu, korang kan suka menghafal. Semua nak hafal kan? Ya? Tapi pastikan apa yang korang hafal itu korang faham. Baru korang boleh dapat markah lebih. Okay? Right. Okay. Now kita teruskan je lah. Okay. Right. Baru nak masuk kertas dua. Okay, kertas dua. Kertas dua ni kita ada dua, iaitu struktur dan esei. Okey, kita tengok dulu. Kita tengok format dia. Okey, tengok kertas nombor tu. Nombor soalan nombor 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Alright. Daripada 9 soalan itu dipecahkan kepada 2 bahagian. Bahagian A ialah struktur yang ada 4 soalan, 2 form 4, 2 form 5. Ini wajib jawab, wajib jawab, ya. Wajib jawab sebab ruangan jawapan telah disediakan dalam soalan. Manakala bahagian B esei, struktur tadi jawab dalam masa 1 jam. Markahnya ialah 40 markah. Okey, untuk esei ya, jawab dalam masa 30 minit, pilih 3 saja yang terbaik yang korang yakin dapat 20 markah. Okey, so jawab 3 dalam masa 1 jam 30 minit. Right. Tak kira lah. Okey. Nanti siapa yang nak, nak tahu bagaimana cara nak fokus pada cikgu, mungkin nak tanya cikgu Adis lah. Ya. Bagaimana cara nak fokus kepada murid-murid special kita yang kelas-kelas belakang, kelas hujung tu. Yang datang, tak datang, yang muncul, tak muncul tu. Senang aja cikgu. Jangan apa, cikgu ajar form 5 saja dah cukup dah. 10 bab tu dah cukup dah. Okey. Pastikan dia jawab 3 soalan. Okay, 3 soalan form 4, form 5 tu, soalan 7, 8, 9 tu, dia ada fokus kat situ, dan soalan 3, 4 struktur tu. Dah, lulus dah cikgu. Okay, nanti kalau cikgu tengok budak cikgu tu boleh tak fokus pada form 4. Okay, tapi kalau untuk objektif tu, buat latihan 2B je. Okay, insyaAllah, ya, melekat latihan 1-2 untuk form 4, ya. Yang penting kita luluskan budak kita. Right. Ini contoh kaedah penskoran bagaimana nak jawab kertas 2. Kalau analitik, kalau 8 markah maksud kena bagi 8 fakta. Kalau 6 markah kena bagi 6 fakta. Kalau 4 markah kena bagi 4 fakta. Kalau holistik dia berbeza, ya. Berbeza. Sebab dia markah satu holistik tu mungkin korang dah dapat 4 markah ataupun lebih daripada 4 markah. Okay. Rau. Faham ya? Okey. Dua bahagian kita fokus pada struktur dulu. Okey. 15 minit untuk struktur bagi satu-satu soalan ya. So 15, korang dah guna 60 minit. Right. Untuk menjawab soalan struktur ni korang fokus pada mana-mana bahagian dulu. Tak kira lah A ke B ke C ke, korang jawab mana yang korang selesa dulu. Okey. Cikgu Adi nak laju ni. Dia makin laju ni. Ya. Dia makin panas ni laju. Ya. Alright. Okay, now kita pergi pada bagaimana cara nak jawab. Okay, terlebih dahulu korang kena faham dalam setiap soalan tu mesti ada kata tugas, tajuk dan kehendak soalan. Ini sangat penting ya, kehendak soalan ni penting korang faham sebab kehendak soalan ni lah yang korang mulakan sebagai kepala ayat.
Okey, korang ambil kepala ayat dari kehendak soalan. Okey, nanti Cik Garis tunjukkan contoh dia. Alright. Jawab ikut kehendak soalan, markah struktur antara 1 hingga 4. So, ada 3 formula yang korang boleh gunakan. Sama ada korang jawab fakta saja, ikut soalan lah. Korang jawab analitik ataupun korang nak guna holistik. Right? Depend pada korang. Ya. Yeah? Okey. Nah, kita tengok soalan dia. Contoh. Contoh. Okey, ini kata tugas yang memang ada dalam soalan korang. Apakah, mengapakah, bagaimanakah, nyatakan. Itu semua dalam struktur yang biasa. Alright. Kemudian, macam mana cara nak jawab soalan ni? Kalau nak jawab soalan ni, yang ada huruf Roman macam ni, korang jawab fakta saja. Okey, fakta saja. Yang penting, ini sangat-sangat bagus ya. Untuk soalan jenis yang ada huruf Roman macam ni, korang boleh tambah jawapan. Contohnya, korang jawab macam ni. Okey, menguat kuasa undang-undang, melaksanakan rancangan break. Itu fakta saja. Kemudian korang boleh tambah dekat bawah dia. Tapi dengan syarat, janganlah buat tanda point dekat depan dia. Okey, kalau boleh elakkan tanda point ya. Memang kena elak ya. Ataupun korang tak nak tambah dekat bawah, korang boleh tambah di slash, buat slash dekat ruangan jawapan kalau ada lebih panjang lah. Itu maksud dia. Alright, now. Okay, seterusnya. Kalau soalan macam ni, korang jangan pandai-pandai pula korang nak buat nombor sendiri. Jangan nomborkan, ya. Jangan nomborkan ke, letak point ke dekat ujung tu. Okay, jawab dengan keadaan yang betul sama ada analitik atau holistik. Mana satu yang korang nak guna. Okay. Kemudian soalan macam ni. Kalau soalan macam ni, korang kita guna analitik lah. Biasanya kalau soalan apakah, itu biasa kita guna analitik. Right. So, jawablah analitik. Right. Mana satu kata tugas yang ini? Mana satu kehendak soalan, mana satu tajuk? Cikgu Adi nak ceritakan pada korang, dalam satu-satu soalan tu mesti ada 3 benda. Yang pertama kata tugas. Soalan ni mana kata tugas? Kata tugasnya ialah apakah. Mana kehendak soalan dia? Oh, kehendak soalannya langkah. Oh, mana tajuknya? Tajuknya ialah komunis. Itu maksudnya. Right. So, untuk soalan macam ni, macam mana korang nak ambil? Korang ambil lah. Sama ada 2 cara yang korang boleh gunakan. Langkah dalam memeteras kegiatan komedi di Tanah Melayu ialah, itu satu cara. Cara yang kedua ialah antara langkahnya ialah ataupun langkahnya ialah macam tu. Tapi kalau ikut personal peribadi Cikgu Adi, Cikgu Adi lebih suka korang ambil ringkas saja kehendak soalan tu. Contohnya langkahnya ialah, antara langkahnya ialah. Kenapa? Sebab ruangan yang disediakan untuk jawapan struktur tu sangat terhad. Sebab tu dia kata respon terhad. Kan? Ya, so korang kena banyak ruangan sebenarnya. Jangan habiskan ruangan tu untuk menyalin kepala ayat. Okay? Right. Itu nasihat yang bagus lah ya. Okay. Now, seterusnya, kita lihat. Ini contoh seterusnya. Okay, mengapakah dia nak sebab? Right? So, korang bagilah sebabnya ialah, antara sebabnya ialah ataupun tindakan komuniti di Tanah Melayu perlu diperteras kerana sebab dia mengapakah kan kerana lah. Okay, macam tu. Okay. Right. Ini contoh. Right. Okey, kalau soalan X dan Y, okey, korang jawab sama dengan tu apa? Fakta saja. Okey, tapi kalau soalan X dan Y yang melibatkan lokasi dan toko, korang tak boleh tambah jawapan ya. Kalau yang ni salah label pun tak apa sebab dia bukan lokasi dan toko. Okey, tengok cara yang kedua, 1B tengok 1C. Ada perbezaan. 1B tu jawab secara analitik. 1C tu jawab secara holistik. Itu beza dia. Right? Okay. Begini yang seterusnya. Kenapa 1A tu tak dapat markah? Ini Cikgu Aris ambil kongsi dari Cikgu Yusof ya. Sahabat Cikgu Aris. Right? So, kenapa 1A tak diberi markah? Sebab dia ada tambah jawapan. Sedangkan tak boleh tambah jawapan macam tu. Right? Tak boleh tambah jawapan. Alright. Kemudian 1B, elakkan, kalau boleh elakkan menjawab soalan 1B yang ada koma-koma macam tu. Tukarkan koma tu kepada kata hubung. Lebih cantiklah dengan ayat yang lengkap. Alright? Okay, 1C tu kalau korang tak nak gunakan penanda wacana, korang gunakanlah pertama, kedua, ketiga dan sebagainya. Akhir sekali, yang terakhir. Okay? Right, seterusnya 1A, boleh tambah Cikgu Adi kata tadi, boleh tambah.
Okey, satu B itu cara analitik. Dan satu C, kalau soalan perbandingan ke, perbezaan ke, korang jangan pandai-pandai nak buat dalam bentuk jadual. Okey, habis-habis korang dapat separuh markah ataupun langsung tak dapat markah. Okey, right. So, nak jawab soalan macam ni, tambah aja dekat bawah. Okey, cantik kan? Okey, fakta saja. Okey, soalan macam ni, toko, korang mesti jelas nama toko tersebut, X siapa, Y siapa. Eh, jangan salah label. Okey, dan tak boleh kemukakan jawapannya lebih. Ini korang dah faham dah, dah sangat-sangat mahir dah. Okey, kalau soalan macam ni, masih lagi X dan Y tapi dia tanya peranan. So, korang boleh jawab dalam bentuk analitik. Right? Okey. Now, untuk kebat nanti cikgu ada ceritakan di bahagian kebat ya. Okey, ini contoh cikgu Adi dah tunjukkan contoh bentuk soalan SPM tahun ini ya. Bentuk soalannya mesti ada wajib ada stimulus, right? Apa peranan stimulus dalam dalam soalan ini untuk membantu korang mencari jawapan sebab dalam stimulus itu sudah ada jawapan. Contohnya Kesultanan Melayu Melaka mempunyai ciri-ciri negara bangsa seperti kerajaan, rakyat, kedaulatan, wilayah pengaruh, undang-undang dan lambang kebesaran yang menjadikan kerajaan ini gemilang. Kegemilangan kerajaan ini menjadi asas untuk negara masa hari ini. Okey, cuba korang tengok. Manakah yang ini boleh dijadikan sebagai jawapan? Jawapan itu boleh dijadikan jawapan dalam soalan B. Ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka menjadi asas pembinaan negara bangsa Malaysia hari ini. Buktikan pernyataan tersebut. Tak kiralah buktikan ke, terangkan ke, jelaskan ke, apa ke. Jawapannya ada dalam stimulus iaitu okay. Jawapannya kerajaan, rakyat, kedaulatan wilayah. Itulah korang ubah sikit ayat tu dan kaitkan dengan kehendak soalan. Okay, terima kasih kepada Cikgu Yusof juga untuk soalan ini. Right. Seterusnya kita lihat, dah habis. Kita pergi pada esei. Cara jawab esei korang lebih kurang sama je. Cuma kelebihan esei ialah dia respon terbuka sebab jawapannya panjang-panjang. Okey, pilih tiga yang terbaik yang korang yakin dapat 20/40. 20/20. Okey, now. Untuk target korang, struktur kalau nak cemerlang mesti dapat 30/40. Esei mesti dapat 50/60. Kalau nak lulus, struktur mesti dapat 20/40. Kalau esei mesti dapat 30/60. Lebih kurang macam itulah, separuh-separuh. Ya, separuh-separuh lebih jelas. Okey, now kita pergi pada masa yang diperuntukkan untuk esei ialah 25. Kalau dapat kurangkan masa tersebut ya, kalau boleh 10 minit yang terakhir itu adalah untuk korang menyimak dan baca jawapan skrip, jawapan korang. Alright. Cikgu Adi nak sarankan pada korang bagaimana cara yang terbaik yang pemeriksa suka untuk menjawab soalan esei. Alright, senang aja. Okey, katalah test pad korang. Korang nak jawab soalan nombor 5. 5A muka surat depan, 5B di belakang, 5C muka surat lain. So ada 3 bahagian. 3 bahagian tu korang asingkan supaya korang boleh jawab mana-mana satu soalan terlebih dahulu. Nak jawab A dulu ke, B dulu ke, C dulu ke. Ataupun ketika korang terlintas jawapan, korang boleh tambah bila-bila masa sebab ruangannya sangat banyak. So, itu adalah cara jawab kertas 2 yang terbaik. Okay? Now, okay, kita lihat. Ya, mengikut kehendak soalan, nah, formula yang korang guna ialah sama ada analitik atau holistik. Dia depend pada korang lah. Ya, nak jawab secara analitik ke holistik. Ya, terserah. Okay? Now, yang penting yang korang kena faham, cikgu Adi laju ni ya. Okay? Contoh macam ni, jangan korang jawab dalam bentuk macam ni. Okay? Jangan. Okay? Jangan jawab macam ni ya. Okay. Now, okay, point pun palang ke, sempang ke, dot-dot ke, hashtag ke, bulan bintang, cakrawala semua, jangan jawab macam tu. Jawab dalam esei lengkap. Okay. Right. Kemudian kita teruskan lagi. Laju ni. Ya. Yeah. Alright. Ini contoh jawapan lah. Korang dah mahir dah. Tak ada masalah. Ya. Yeah. Okay. Now, okay,
Kita lihat, ini contoh jawapan lagi. Okey, ini soalan perbandingan. Kalau soalan perbandingan, cikgu kat sekolah dah ajar dah, gunakan perkataan manakala ya. Gunakan perkataan manakala untuk membezakan sebelum dan semasa ke perbandingan itulah, beza itulah ya. Okey. Gunakan dua perenggan yang berbeza ya. Satu perenggan tu cerita lain, satu perenggan lagi cerita lain. Itu sangat penting. Korang jangan campur aduk ya. Jangan campur aduk. Walaupun perenggan ni tak wajib, tapi kalau buat perenggan ni lagi cantiklah, pemeriksa sangat suka. Kalau pemeriksa suka, maksudnya markah pun lebih baiklah. Okay. Senang pemeriksa nak cari, nak bagi markah untuk korang. Macam tu maksudnya. Okay. So, jangan jawab macam ni. Okay. Tadi cikgu Adi dah ajar dah. Gunakan perkataan manakala untuk membezakan antara keduanya. Ya. Ini contoh juga perbezaan. Ada dua perenggan tu kan? Ada dua perenggan tu. Ya, perenggan pertama cerita pasal Tunku Abdul Rahman. Perenggan kedua cerita pasal Tun Abdul Razak. Ini cara yang terbaik untuk korang jawab soalan ya. Okey, cikgu dah ajar dekat sekolah, cantik dah tu. Teruskan aja. Alright, ini contoh cara menjawab esei sama ada secara analitik atau holistik yang 8 markah. Okey, korang boleh jawab dalam bentuk mana-mana. Okey. Ini contohnya, beza yang antara kedua, analitik tu fakta saja dalam ayat lengkap, guna kata hubung je untuk sambung-sambung dia. Manakala holistik, guna ada fakta, huraian contoh dan juga inference lah. Itu maksudnya. Okay? Right. Okay. Ini juga contoh antara rubrik dengan, rubrik pula. Analitik dengan holistik ya. So nampak gaya dia. Fakta-fakta-fakta itu maksudnya fakta dalam ayat lengkap lah korang buat. Okey, kemudian F1, kemudian huraian 1, huraian 2, huraian 3 apa? Huraian seterusnya tu dan contoh itu holistik. Right? Cikgu dah ajar dekat sekolah dah. Cantik. Teruskan saja cikgu. Mantap cikgu bentong ni. Okey. Now seterusnya, okey, cara menjawab esei juga korang boleh gunakan lagu Keranamu Malaysia. Okey, terima kasih Cikgu Yusof ya kerana kongsikan dengan kita bagaimana sebenarnya soalan boleh menggunakan lirik lagu sebenarnya. Okey, cuba tengok pelaksanaan dasar ekonomi baru dan DPN tu. Ini soalan sangat penting ya tahun ini ya korang. Okey, right. So ini contoh jawapan yang menggunakan lirik lagu Keranamu Malaysia. Okay, selain daripada itu korang boleh gunakan mana-mana pun ya. Okay, now kita lihat seterusnya. Kita tinggalkan yang ni, nanti kita akan fokus. Alright, bermula tahun ini, okay, kita tengok yang ni. Bermula tahun 2021 ni, bentuk soalan SPM korang mesti ada stimulus. Contoh yang ni, daripada ABC tu mesti ada stimulus di atas. Contoh kat sini. Maklumat berikut berkaitan dengan dasar luar negara kita. Malaysia akan terus melaksanakan dasar luar bla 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 bla. Okay. Now. So, jawapan dah ada dah. A, B, C tu bayangan jawapan sudah ada dalam stimulus tersebut. So, kalau korang bijak pandai, korang menggunakanlah stimulus yang ada tu sebagai jawapan. Kemudian korang tambah je lah huraian dia. Macam tu. Okay. Contohnya. Contohnya, alright, Malaysia menghadapi cabaran dalam politik antarabangsa, pembangunan ekonomi dan keselamatan pecah pada 3. Bagaimana Malaysia atasi cabaran tersebut? Okey, politik antarabangsa, bagaimana Malaysia hadapi? Ya, cara Malaysia hadapi ialah Malaysia melaksanakan dasar luar yang bebas, iaitu bekerjasama dengan semua negara. Okey, macam itulah cerita dia, kecuali Israel lah kita ya, dan seterusnya lain lah. Okey, kalau pembangunan ekonomi pula, ekonomi macam mana? Okey, ya, yeah. Right. Kemudian kalau keselamatan pula macam mana? Mementingkan keamanan, okey, semua benda tu lah. Macam mana mementingkan keamanan? Dah ada semua dekat situ lah korang. Itu maksudnya soalan, bentuk soalan SPM korang pada tahun ini. Okay, ini contoh yang kedua, ya, sama ada stimulus tu berada di atas ataupun di bawah. Di mana-mana saja boleh dijadikan. Kalau ke atas, maksudnya jawapan itu boleh digunakan untuk semua soalan.
kalau stimulus itu ada di bahagian C saja, soalan C, untuk C sajalah. Yeah? Okay, now, contoh yang ni, jelaskan kepentingan Persekutuan Tanah Melayu 1948 dalam pembinaan negara dan bangsa Malaysia. Okay, so korang boleh gunakanlah mengembalikan hak negeri bertuan, tidak boleh sewenang-wenangnya apa yang mengembalikan kedaulatan baginda. Itu semua antara jawapan yang boleh diterima. Okay, right. Ni cikgu korang dah ajar dekat sekolah, tak ada masalah. Okay, sekarang dah pukul 9.40. Ya, yeah? 9.40. Okay. Ya, yeah, ni cikgu Adil let it go sajalah. Ya, yeah, korang dah tahu benda ni sebab korang dah jawab dalam trial baru-baru ni. Ya. Yeah. Okay, kita terus pergi pada ini pun tinggalkan. Kenapa calon tak dapat markah yang bagus? Okay, kita tinggalkan. Korang dah tahu dah. Okay, now. Nah, ini kita tinggal sekejap. Okay, dah 9.40. Okay, kita tinggalkan sekejap untuk ketah dua ni. Tajuk penting selepas ini. Okay, now. Kita pergi kongsikan dengan tajuk seterusnya. Cikgu Adi nak kongsi dengan korang. Kebat. Ni kebat sangat hebatlah tahun ini. Okey, sangat hebat tahun ini. Kita sharekan kebat. Okey, kita terus pergi pada kebat. Bagaimana cara nak kuasai kebat? Okey, korang rasa kebat ni susah ke mudah? Ya? Yeah? Itu sangat penting. Korang kena yakin diri ya. Nak jawab kebat ni macam mana ya. Okey, ni dia Cikgu Adi nak bantu korang kebat. Sebab kertas tiga kita tak ada dah. Korang harapkan kertas dua kebat ni je lah untuk lonjakkan markah. Okey, nah kita tengok. Mudahnya nak jawab kebat ni sebenarnya. Okey, kenapa kebat sangat penting tahun ni? Alright, sebelum tu korang kena faham. Kebat ni terbahagi pada dua. Yang pertama ialah kebat terbuka. Kebat terbuka ni maksudnya kebat yang jawapannya mana-mana munasabah. Okey? Jawapannya yang ada dalam akal fikiran korang sendiri ya. Jawapannya mana-mana munasabah. Selalunya soalan kebat terbuka ni akan ada di sub-soalan C. Okey? Sub-soalan C. Sama ada struktur atau esei, tak kiralah. Okey? Sub-soalan C. Okey? 4 markah. Okey, kemudian jenis yang kedua ialah kebat tertutup. Kebat tertutup ni namanya kebat tapi jawapannya masih buku teks. Itu korang kena faham. Dan biasanya untuk soalan 2021 ni kemungkinan kebat tertutup ni akan ada di sub-soalan B. Okay, sub-soalan B. Sebab dia masih lagi fakta. Dan A of course lah fakta. Alright. Okay, kita lihat di sini. Alright, ini adalah peruntukan markah soalan kebat. Ya, kita tengok soalan struktur, soalan 1C 4 markah, soalan 2C 4 markah, soalan 3C 4 markah, soalan 4C 4 markah. So, jumlah keseluruhan ialah 16 markah. Okay, kemudian soalan 5, 6, 7, alright, 5C 8 markah, 6C 8 markah, 7C 8 markah. Ini contoh kalau korang jawab soalan 5, 6, 7. Alright, so jumlah keseluruhannya 24, tambah 22, 40 markah daripada 100 markah, kebat saja. Okay, nah cuba kita tengok yang ini, ya. Yeah? Okay, cuba tengok analisis ni. Strategi menguasai markah bonus. Terima kasih Cikgu Yusof. Alright, untuk bahagian A, markah penuhnya 10-10-10-10. Markah kebatnya 4-4-4-4. So, kalau korang dapat lebih daripada tu sangat bagus ya. Kertas 1 dah, katalah korang nak lulus, dapat 6 markah pun okey. Kertas 2, 40 markah pun okey. Bagaimana cara nak lulus, right. Kemudian, untuk essay pula, 8-8-8-8-8. Dah ada 40 markah untuk kebat saja. Tak termasuk markah penuh untuk markah untuk fakta ya, kebat saja. Tapi tahun ini ya lembaga dah yakinkan kita markah apa
persen ya, persen untuk kebat ialah 50%, right? Ini analisis dia. So sebab tu tahun ini soalan kebat tu dikenali adalah lubuk markah kurang. Terima kasih Cik Yusof ya, berikan ini. Right. Kemudian kita pergi pada seterusnya. Yang sangat penting juga ialah kata hubung ya. Korang gunakan kata hubung ini, bahasanya macam ni lah. Kata hubung ni sebenarnya kalau dalam kebat dia untuk menyambungkan huraian kepada huraian lanjut ya. Untuk melanjutkan huraian kurang, gunakan kata hubung ya. Bukan untuk kebat saja, tapi untuk soalan fakta pun boleh guna kata hubung seperti inilah ya, yang biasa korang gunakan. Alright. Nak cepat ni. Alright. Bagaimana dari mana datangnya jawapan kebat? Okey. Dari mana datangnya jawapan kebat? Ini sangat penting. Jawapan kebat ni datangnya daripada ni, tiga benda, empat benda ni, tiga benda ni kat sini. Ya. Yang pertama datangnya daripada buku teks. Ini adalah kebat tertutup ya. Okey, kemudian kebat terbuka datang daripada mana-mana munasabah ataupun idea sendiri. Ya. Kemudian jawapan kebat juga boleh datang dari lagu-lagu ya, prinsip rukun negara, lagu sekolah, nilai-nilai murni yang korang belajar tu, ini dia contoh dia. Ya. Contoh dia dari prinsip rukun negara boleh juga dijadikan sebagai jawapan kebat korang. Ya, lagi nilai-nilai murni pun boleh dijadikan jawapan kebat korang. Begitu juga dengan lagu-lagu patriotik yang ada nilai murni yang boleh disesuaikan sebagai jawapan. So, Cikgu Adis yakin korang boleh jawab sebenarnya. Korang fikir sikit je dan ubah mengikut ayat bersesuai dengan kehendak soalan. Itu je. Alright, now. Kemudian, ada satu cadangan ya. Jawapan munasabah ya. Sebelum tu, soalan kebat yang boleh disoal dalam dalam exam korang ni dia ya, dah ada dalam buku teks korang tu. Ini contoh. Okey, ni contoh soalan. Okey. Right. Contoh soalan soalan 7 katalah esei. 7A adalah soalan fakta. 7B sama ada soalan fakta atau soalan kebat. 7C memang kebat. Tu maksudnya. Right. Jelas ya, 7B tu selalunya kebat tertutup lah. Ya. 7C tu memang kebat. Right. So, korang dah boleh boleh agak dah apa soalannya, sebab soalan kebat dia memang ada dalam buku teks korang tu, di bahagian elemen kewarganegaraan dan nilai civic. Dan kalau korang pernah menjawab soalan modul kebat yang dihasilkan oleh cikgu-cikgu Negeri Sembilan, iaitu modul Ratu. Korang tahulah benda ni ya. Modul Ratu tu memang cantik lah, satu-satunya modul yang mengkhususkan kepada elemen kewarganegaraan yang ada. Alright. Kemudian kita lihat seterusnya. Ni contoh. Okay, bab-bab seterusnya. Okay. Ini tingkatan 5, elemen kewarganegaraan. Okay. Now, bentuk soalan, of course lah korang dah tahu dah, kebat ni ada dalam kertas 2, yeah? Di sub soalan B ataupun C. Okay, kita tengok seterusnya bagaimana cara nak jawab soalan kebat supaya korang tak hilang markah. Alright, kebat wajib dijawab secara holistik untuk markah cemerlang. Kalau korang target cemerlang, korang wajib menggunakan kaedah holistik. Ini formula dia yang cantik lah, fakta, huraian, huraian lanjut, contoh dan juga inference untuk dapat markah maksimum. Katalah untuk esei 8 markah ya. Untuk struktur, korang guna yang biasa je, fakta, huraian, contoh, inference. Kalau untuk 8 markah, untuk secara holistik, korang boleh guna yang ni. Alright, inference, korang boleh gunakan apa saja ya. Apa saja perkataan, kesan ke, kesimpulan ke, apa ke. Ini contoh pemarkahan rubrik holistik lah ya. Ada 4 aras, katalah kalau 8 markah ada 4 aras ya. Aras yang paling tinggi ialah aras 4, contohnya macam tu. Right. So Cikgu Adis percaya korang yang target cemerlang tahu dah. Okey, bagaimana nak jawab kebat kalau yang nak lulus je. Kalau korang ada masalah untuk menjawab secara holistik, korang jawab je dalam bentuk analitik, tak ada masalah. Okey, sekurang-kurangnya korang dapat markah juga. Okey. Alright.
Kemudian ini contoh bagaimana cara nak menulis jawapan kebat, right? Contohnya ada 6 step kat situ. Salin panggal ayat dari kehendak soalan, kemudian berikan fakta, kemudian beri huraian menggunakan hal ini kerana, so ini huraian korang-korang lah, hal ini oleh itu ke, ini kerana ataupun hal demikian kerana, kemudian berikan huraian lanjut, korang kurangi rabus, kabus, suka tadilah, dan ke, demi ke, agar ke, bagi ke, untuk ke, supaya ke, untuk memanjangkan ayat korang. Tapi kalau korang nak buat ayat tunggal pun tak ada masalah. Okey, kemudian beri contoh. Contoh ni 1-2 pun dah cukup dah. Okey, kemudian beri inference dia. Inference dia perkataan yang korang gunakan itu mungkin kesimpulannya ataupun kesannya. Kalau cikgu Adi suka gunakan perkataan kesannya. Okey, okey. So ini step dia. Korang yang target cemerlang tu kena follow the step ni lah supaya markah korang tak hilang. Okey, right. Kita pergi pada ini contoh-contoh jawapan. Okey, contoh-contoh esei yang untuk dapat markah yang bagus, ya. Okey, ada huraian, ada fakta, huraian, contoh, inference, ini cara holistik lah. Ini contoh-contoh dia. Okey, kemudian kalau soalan wajarkah, setujukah, adakah, korang kena jawab kah-kah dia tu dulu. Yang cikgu dah ajar dah kat sekolah, ya. Sebab okey, kalau korang jawab macam ni, korang akan dapat markah penuh lah. Ini contoh 4 markah struktur. Tapi kalau korang tak jawab, walaupun di bahagian lain korang dapat markah banyak, tapi markahnya tak akan dapat markah yang maksimum. Okey, contoh kat sini, cikgu bagi 3/4 je sebab dia tak ada penegasan ataupun pendirian untuk menjawab soalan tu. Okey, so ini dia. So kalau soalan iktibar, okey, korang dah tahu dah kalau soalan iktibar ke, nilai ke, unsur patriotik ke, perkataan yang wajib ada dalam ayat korang ialah kita perlu, kita mesti, kita hendaklah. Tu maksudnya tu sangat penting ya, korang supaya, korang kan calon cemerlang. Calon lulus pun ya, kena ada benda ni supaya ayat tu cantik. Right. Okay, now, ini contoh. Contoh jawapan yang menggunakan fakta, huraian, contoh, inference. Okay, right. Kemudian kita pergi pada ni nak ada pergi pada bahagian penting. Alright, satu lagi, kalau soalan tanya macam ni, korang kena jawab macam ni ya. Okay, kalau soalan bagaimanakah, jawapan korang mesti ada melalui. Contohnya, bagaimanakah amalan prinsip rukun negara dapat mencapai matlamat untuk membina negara yang sejahtera? So korang jawab, amalan prinsip rukun negara dapat mencapai matlamat melalui. Itu maksudnya bagaimanakah, ataupun korang guna perkataan dengan cara, ya, pun boleh. Okay, jelas? Okey, ini salah satu cara juga. Rakyat menunjukkan kesetiaan kepada raja dan negara dengan, ini dia menggunakan simple, holistik yang simple lah. Ya. Okey, kemudian ini contoh kebat tadilah yang Cikgu Adis ajar tadi, lirik lagu juga boleh dijadikan sebagai jawapan korang yang disesuaikan dengan soalan. Okey, lagu sekolah korang ingat lagi ke tak? Sebab dah lama tak perhimpunan hari Senin kan? Okey, so kena ingatlah. Nilai-nilai murni ada dalam tu, tu korang boleh guna, bantai je, yang penting korang tulis. Okey, biar pemeriksa yang bagi markah. Kalau korang hantar kertas kosong, macam mana pemeriksa nak bagi markah? Okey? Itu persoalannya. Banyak sekolah yang saya pergi dah sepanjang tahun lepas dan juga 2-3 bulan ni, ya. Kenapa markah rendah? Pertama, calon hantar kertas kosong, cikgu macam mana lah? Macam tu. Hantar kertas kosong memanglah. Okey? So come on lah. Okey? Bagi Cikgu Adi secara peribadi, kalau korang hantar kertas kosong dekat cikgu, maksudnya korang tak respect cikgu korang. Ya? Tu dia. So, please respect each other. Okay. Now, di sini Cikgu Adi ada satu idea bagaimana cara untuk membantu korang yang target lulus ke apakah. Ini adalah salah satu cara yang kita panggil kaedah munasabah. Jawapannya sama yang boleh digunakan untuk beberapa soalan yang berbeza. Okey, contohnya kalau soalan tanya tentang kepentingan, kebaikan, faedah, manfaat, kesan ke, jawapannya ini, 11 jawapan ni boleh digunakan. Contoh dekat soalan ni,
jelaskan kepentingan perlembagaan dalam kehidupan kita, 8 markah. So korang pun jawab, antara kepentingan perlembagaan dalam kehidupan ialah membawa keamanan dan keharmonian. Ini cara analitik kan? So kena bagi 8 fakta lah. So seterusnya masyarakat akan mementingkan perpaduan. Follow je itu. Korang ingat dan hafal 11 ni. Ini jangan dikhususkan kepada calon-calon target lulus. Korang, mereka orang kalau target lulus, ya, inilah dia yang boleh membantu korang. Right? Kalau korang nak bagi huraian, yang mana korang boleh bagi huraian, bagilah huraian. Tak ada masalah. Okay, analitik pun nak, kalau nak bagi huraian pun tak ada masalah. Bukannya analitik kena fakta aje. Tak. Ya? Okay, now. Cuba tengok soalan ni pula. Soalan ni jelaskan kepentingan perlembagaan. Sama je soalannya. Kenapa 8 markah? M ni apa? M ni apa? Okay. M ni maksudnya bila cikgu tanda, cikgu akan tulis M macam ni, M1, M2 dan seterusnya sampai M8. M maksudnya munasabah. Okay, munasabah. Right. So, ini kaedah munasabah yang cikgu pinjam dari cikgu Hanita Lajharun dari Sabah. Terima kasih cikgu Hanita. Alright. Soalan lain pula, jelaskan kesan sekiranya semangat nasionalisme semakin pudar dalam kalangan masyarakat. 8 markah. So, gunakan jawapan yang sama, pusing-pusing je. Contoh, sekiranya semangat nasionalisme semakin pudar, akan menjejaskan keamanan dan keharmonian. Nokta, seterusnya masyarakat tidak mementingkan perpaduan. Sama je dia punya faktanya, tapi cara menjawab tu disesuaikan dengan kehendak. So, alat. Okey, korang faham kan? Ini adalah antara cara yang paling selamat lah untuk dapat markah. Kalau tak dapat markah banyak pun, dapat separuh pun jadilah daripada kosong markah. Okey tak ni? Okey, kita nak pergi pada part yang sangat penting dah ni. Ya? Okey. Nah, ini contoh yang menggunakan nilai-nilai murni lah. Ya, jawapan dia yang gunakan nilai-nilai murni. Simple je sebenarnya. Korang jangan takut. Yang penting, korang jangan takut untuk menulis jawapan khidmat. Right? Ni juga ya, yang menggunakan lirik lagu sekolah. Okay? Sesuaikan dengan kehendak soalan. Bagaimanakah kemerdekaan negara dapat dipertahankan? Kemerdekaan negara dapat dikekalkan ataupun dipertahankan dengan memastikan negara mempunyai wawasan yang baik. Mungkin dalam rilis lagu sekolah ni ada perkataan wawasan. Okay, rakyat perlu rajin menuntut ilmu. Masa depan yang cemerlang. Ini mungkin ada juga ya. Menuntut ilmu. Okay, ini antaranya. Okay. Right. Okay. Now, kita teruskan dengan ini contoh analitik lah. Korang jangan jawab macam ni yang ada fakta satu, fakta dua. Ini skema jawapan. Tak payah nak bagi skema jawapan dekat cikgu lah. Sebab cikgu dah ada skema dah. Ya? So korang jawab dalam bentuk anda lengkap. Lengkap. Macam mana? Tadi cikgu ada ajar macam mana? Kalau bagaimanakah? Caranya ialah, kalau nak ringkasnya, antara caranya ialah dengan melahirkan masyarakat yang berpegang kepada agama. Nokta. Selain itu, membentuk masyarakat yang berjiwa tenteram dan tenang. Nokta. Okay, macam tu. Ya, ataupun korang nak sambung. Contohnya, antara caranya ialah dengan melahirkan masyarakat yang berpegang kepada agama dan masyarakat, membentuk masyarakat yang berjiwa tenteram serta tenang. Macam tu. Okey? Boleh gunakan kata hubung untuk meringkaskan. Okey. Now, ini contoh analitik untuk kebat. Ya? Pertama, kedua, ketiga, keempat, akhir sekali. Simple je korang. Ya? Jangan takut untuk menjawab. Alright? Okay? Right. Kita teruskan. Ini contoh-contoh yang lain lah. Ini penting. Ini contoh. Cikgu akan ada pemeriksa ada skema jawapan dia. Setugas korang jawab je lah. Okay. Ini contoh lagi. Cara holistik. Perenggan yang kedua. Begitulah seterusnya. Okay. Satu amaran ya. Jangan buat, jangan korang tulis macam ni. Ya. Sempang bersatu padu antara kaum. Ya. Tidak melanggar peraturan dash mempunyai peraturan. Ini salah. Okey, kalau dapat separuh untunglah. Tapi kalau tahun itu lembaga kata jawab macam ni tak boleh tak boleh diterima, kosong markah rugilah. Okey. So jawab je dengan ayat lengkap. Okey. Kita nak pergi pada
bab yang sangat penting. Ini contoh, kalau korang jawab modul ratu daripada Negeri Sembilan, kalau cikgu-cikgu gunakan di sekolah, sangat bagus ya. Ini contoh, cikgu ada bagi contoh jawapan secara holistik. Contoh soalan dia, sebagai rakyat yang mempunyai jati diri, bagaimanakah anda berusaha mengamalkan prinsip negara yang kedua? Prinsip negara yang kedua ialah setia kepada raja dan negara, kan? Ya, yeah? So ini contoh jawapan secara holistik yang ada. Ya, yeah? Kemudian ini contoh jawapan secara analitik, ada fakta saja. Okay, right. So cikgu Adi harapkan supaya korang dapatlah. Okay, satu lagi yang cikgu Adi nak kongsikan sebelum cikgu Adi pergi pada kita fokus pada tajuk-tajuk penting yang korang nak sangat hari ini. Tu je sebenarnya, kan? Betul tak Puan Ainun? Puan Ainun, I know, ya? Ya, yang tu je yang dia orang nak ni sebenarnya. Standard lah tu. Cikgu Adi tak ada deal, kan? Tu dia. Alright, now. Okay, kalau korang nak ulang kaji, ya, tajuk-tajuk penting, banyak video. Contohnya, Cikgu Adi terlibat dengan Kerajaan Selangor menghasilkan video Form 4 dan juga Form 5 bersama dengan cikgu sejarah lain. Right, korang boleh pergi pada eptrs.my. Dekat sini bukan sejarah saja ada tau. Subjek lain yang korang ambil tu pun semua ada video dia. So korang boleh ulang kaji. So kurang-kurangnya masa makan tu korang boleh dengar. Okay, masa duduk relax-relax tu korang boleh dengar. Okay, dekat sini. Ni percuma ya, bukan untuk dia terbuka seluruh negara. Negeri mana pun boleh masuk. Tapi korang kena daftar dulu, daftar tu masukkan nama korang dengan sekolah je. Tu je, alright? So, kat situ ada sejarah contohnya, ya. Yeah? Ada juga subjek lain, ya. Yeah? Okay, so dah selesai di situ. So, kita nak pergi pada tajuk penting. Manalah tajuk penting ni? Dah hilang dah, ya. Yeah? Okay, cikgu Adi kena buka balik sekejap, ya. Yeah? Okay, tajuk penting kertas 2. Okay, kita pergi pada tajuk penting kertas 2. Okay, now kita nak pergi tajuk ni berdasarkan analisis. Okay, ready semua? Ready semua dengan pen, dengan kertas? Kita nak, Cik Gadi nak share ni tajuk penting tahun ini. Ini adalah ramalan Cikgu Adis, ya, semata-mata. Okey, ramalan yang entah benar-benar berlaku ke atau tidak. Okey, tapi berdasarkan pengalaman tu, kalau tahun lepas tu ramalan Cikgu Adis banyak mengena, ya, daripada 14 tajuk yang Cikgu Adis bagi tu, 11 daripadanya tepat. Right? Okey. So tahun ini Cikgu Adis cubalah ramalkan lagi berdasarkan tajuk-tajuk yang popular dalam trial, hint-hint tertentu, ya. Yeah? So, dah ready dah korang? Okay, sebelum kita pergi pada tajuk, kita kena lihat dululah apakah 9 bab yang korang perlu fokus untuk tahun ini berdasarkan ramalan Cikgu Adis. Okay, are you ready, guys? Okey, kita tengok tingkatan 4, tajuk 9, bab 1, bab 5, bab 8, bab 10. Ini tingkatan 4, ya. Tingkatan 4 daripada 10 bab ini, 4 bab akan dikeluarkan untuk 4 soalan, iaitu bab 1, bab 5, bab 8, bab 10. Ini ramalan Cikgu Adis lah. Okey, kemudian tingkatan 5. Tingkatan 5 pula, okey, bermula dengan bab 1, bab 3, kemudian bab 5 dengan bab 6 tu sebenarnya bab 5 je. Bab 6 tu dia combine bab. Sebab kemungkinan tahun ini ada combine bab punya soalan, ya. Kemudian bab 7 dan bab 10. So ada 5 bab dari tingkatan 5 untuk 5 soalan. Okay, so cukuplah 9 bab. Okay, jelas? Okay? Baik. Okay? Itu je lah. Cukup ke? Cukup ke tak? Tak cukup. Alright? Tak cukup. Okay, Cikgu Adis masuk lagi. Itu dia. Okay, kita masuk lagi. Kita masuk lagi. Ni dia. Itu dia. Alright. Korang dengar apa yang Cikgu Adis ceritakan, cakapkan, baru korang tulis, ya?
Sebab yang ni cikgu Adi tulis banyak macam tu je. Okey. Fokus kita bab satu, tajuknya ialah Kerajaan Alam Melayu. Korang fokus pada lokasi dan ciri-ciri. Okey. Kemudian Kesultanan Melayu Melaka, korang fokus pada ciri-ciri. Kemudian pentadbiran. Okey, kemudian masukkan sikit perundangan. Okey, perundangan tu korang fokus pada jenayah. Perundangan ni ada dua kan? Hukum Kanun Melaka dengan Undang-Undang Laut Melaka, so fokus pada jenayah. Okey. Kemudian tajuk yang ketiga bab satu yang semua ni satu soalan je sebenarnya, ialah peranan pemerintah dan rakyat ataupun hubungan timbal balik pemerintah dan rakyat. Ini juga boleh dijadikan soalan kebat. Okey. Mungkin soalan sejauh manakah peranan pemerintah dan rakyat ini boleh menggemilangkan Sultan Melaka, menggemilangkan ke mencemerlangkan apa ya? Gunalah ayat yang sesuai. Alright. Itu maksudnya boleh menjadikan Kesultanan Melayu Melaka tu sebuah empayar yang unggul lah, tu maksudnya begitu. So buktikan, kalau ada buktikan. Alright. Kemudian kita pergi pada bab apa tadi yang Cikgu Adi beritahu? Bab 5 kan? Okay, bab 5. Okay, bab 5 PTM 1948. Sebenarnya bab 4 dengan bab 5 ni boleh gabung. Bab 4 ni berkenaan dengan Malayan Union. Okay? Boleh digabungkan dengan PTM 48 sebenarnya. Boleh gabung. Yeah? So, selain daripada tajuk-tajuk yang Cikgu Adi bagi kat korang ni, bab-bab yang Cikgu Adi bagi dekat korang ni, korang baca jugalah bab-bab lain sebagai backup. Mana tahu kan? Ya? Alright, PTM 48, korang fokus pada ciri-ciri PTM 48, kemudian jawatan kuasa kerja, kemudian faktor pembentukan, cadangan Raja-Raja Melayu dan UMNO, kemudian kepentingan PTM 48. Okay? So, semua tajuk yang Cikgu Adi bagi ni, untuk bab 5 ni adalah antara tajuk yang sangat-sangat popular ya. Right. Kemudian kita pergi pada bab 8. Bab 8 kita fokus juga pilihan raya, fokus pada proses pilihan raya umum pertama MPP 1955. Korang fokus juga pada syarat menjadi pengundi. Okey, korang. Bila korang kalau soalan tanya tentang MPP 1955, syarat menjadi pengundi mesti follow buku teks baru kita, iaitu 21 tahun. Tapi kalau soalan tanya tentang soalan umum, ya, bagaimana syarat untuk menjadi pengundi di negara kita, korang boleh masukkan jawapan 18 tahun. Okey? Okey. Jelas ya, kalau soalan umum 18 tahun boleh diterima sebab dia isu semasa kan? Right? Okey, kemudian tajuk kepentingan pilihan raya. Okey, tajuk kepentingan ni boleh tak guna soalan kaedah munasabah yang Cik Badi cerita tadi? Boleh. Okey, untuk lebih selamat. Okey? Korang campur-campurlah. Okey, senang. Yang penting korang jawab dengan kaedah yang korang boleh faham sendiri. Okey, kemudian kita pergi pada bab 10. Okey? Bab 9 ni pun ada juga yang penting ya. Right. Kemudian bab 10, persiapan sambutan fokus pada jawatan kuasa fizikal. Kalau jawatan kuasa fizikal ni korang dah tahu dah, dia bina dia bina istana, dia bina stadium Merdeka, stadium Merdeka kan. Kemudian jatah negara, bendera kebangsaan ya, jangan korang guna jalur gemilang. Sebab pada waktu ini ya, sebelum Merdeka ni, kita masih menggunakan istilah bendera kebangsaan ataupun bendera persekutuan. Jangan korang guna jalur gemilang sebab jalur gemilang hanya selepas 1990. Ya, itu dia punya ni. Okey, kemudian korang fokus pada tajuk perjalanan acara sambutan. Perjalanan acara sambutan ni ada dua. Kemungkinan soalan tanya 30 Ogos. Mungkin juga soalan tanya tentang pada 31 Ogos. Itu korang kena tahu cerita dia ya. Okey, kemudian korang fokus juga pada kesan kemerdekaan. Kesan kemerdekaan yang tadi pun boleh jawab, ataupun korang nak jawab yang cara yang betul, kesan kemerdekaan ni mungkin korang boleh jawab dalam bentuk politik, ekonomi, sosial lah. Best dia tu. Okey, right. Jelas ya setakat ni? Okey, right. Cikgu Adis percaya cikgu-cikgu dah ada benda ni sebab Cikgu Adis dah beri pada grup sejarah kita ataupun dekat Facebook Cikgu Adis pun ada, right, benda ni.
So bolehlah cikgu-cikgu buat rujukan. Ya, yeah? Okay, cikgu Adis every year suka buat benda ni. Right? Okay, untuk bantu calon. Okay, now kita pergi pada tingkatan 5. Fokus utama kita ialah bab 1. Right? Kurang bab 1 form 4, bab 1 form 5. Tolong fokus lebih. Eh, tolong fokus lebih. Alright. Kedaulatan, korang fokus pada maksud, korang fokus pada ciri-ciri kedaulatan, korang fokus pada kepentingan, korang fokus pada sebab dan cara mempertahankan kedaulatan. Sebab bab satu ni dia sangat-sangat dia macam kibat je, eh, lebih kurang gitu. Kemudian korang fokus juga pada bab 3. Di bab 3, raja berperlembagaan, korang fokus pada pemerintahan beraja. Mungkin ada soalan perbandingan dekat sini. Pemerintahan beraja zaman Kesultanan Melayu Melaka atau pemerintahan beraja masa kini. So apa perbandingan, perbezaan antara keduanya. Mungkin begitu. Fokus juga pada fungsi majlis raja-raja dan tajuk yang sangat popular dalam bab 3 ini tentang Yang di-Pertuan Agong. So untuk tajuk Yang di-Pertuan Agong ada 3 subtopik yang perlu korang fokus, iaitu yang pertama tentang kedudukan dia, yang kedua tentang peranan ataupun bidang kuasa, korang fokus pada eksekutif lebih. Kemudian juga bagaimana Agong dilantik. Okay. Right. So yang lain tu sebab perlu dikekalkan, relevan ke tak relevan ataupun kepentingan tu, itu kibat yang boleh korang jawab dalam dalam apa-apa idea sekalipun asalkan munasabah. Okay, now kita teruskan kepada bab 5. Bab 5, tajuk yang paling popular ya ialah pembentukan Malaysia. Sebab satu tajuk ni je dalam bab 5 ni. Okey, korang fokus pada idea pembentukan. Idea pembentukan ni dia ada penduduk tempatan dengan pegawai British kan. Korang baca sikit lebih kepada penduduk tempatan ke. Okey, kemudian langkah pembentukan, kemudian rasional pembentukan. Rasional pembentukan ni dia nak faktor lah. Korang ambil lah faktor-faktor yang korang rasa mudah untuk diingat dan dihafal. Kemudian reaksi tempatan, okey, reaksi tempatan, kemudian kepentingan pembentukan Malaysia. Kemudian korang baca sikit bab 6 sebab bab 6 boleh dijadikan soalan dalam untuk bab 5 ya. Korang baca tentang cabaran yang dihadapi Malaysia dalam membentuk Malaysia ni. Okey. Terutamanya cabaran dalaman, okay, fokus pada konflik 13 Mei dan juga perpaduan kaum. So bab 6 ni sebenarnya korang boleh juga ditanya dalam bab 7. Sebab dia ada tajuk perpaduan dan integrasi nasional. Sebab tu soalan KSSM ni yang korang belajar ni dia saling berkait. Ya. So mungkin soalan bab ni boleh tanya dah apa gabung dengan soalan ni ya. Okey. So bab 7 ni kalau ikut Cikgu Adis lah, ada 2 soalan yang boleh ditanya. Yang pertama, soalan boleh tanya secara umum iaitu usaha memperkasakan perpaduan ya, usaha memperkasakan perpaduan. Okey, jawapannya of course lah, rupa negara, bahasa Melayu, sukan, kebudayaan dan juga pendidikan. Ya, tapi kalau soalan tanya secara spesifik, korang fokus lebih kepada rupa negara. Okey, sebab apa? Pada tahun 2020, rupa negara dah cukup 50 tahun. 1970 kan? Okey, so mungkin umur mak ayah korang lah. Ya, umur Cikgu Adi lebih daripada dah. Ya? Umur saya. Ya, tu dia. Ya, puan Aina muda lagi, ya. Okey. Saya 3 tahun lebih tua lah, ya. Puan Aina ni, ya. 67. Okey. Ya, yeah, ya. Yeah. Alright. Kemudian, okey, bab 8. Bab 8 ni sebenarnya dalam tajuk 14 ni, dia akan keluar satu soalan sama ada bab 7 atau bab 8. Tapi bab 8 ni juga jangan tinggal. Baca sikit berkenaan dengan dasar ekonomi dan dasar pembangunan nasional, korang fokus pada pencapaian. Ini sangat panas. Ini sangat panas tajuk ni. Ya. Dasar ekonomi baru dan dasar pembangunan nasional, korang fokus pada tajuk pencapaian. Mungkin soalan boleh tanya sejauh manakah dasar ekonomi baru dan dasar pembangunan nasional mencapai matlamat membasmi kemiskinan masyarakat di negara kita. Okey, hebat soalan tu. Sejauh manakah? So korang kena ceritalah sedikit tentang dasar ekonomi matlamat dia,
dasar pembangunan nasional, kemudian pencapaian dia gagal ke, berjaya ke, itu maksudnya sejauh manakah. Okay, so korang bacalah, ya. Okay, kemudian kita pergi pada bab 9. Bab 9, Cikgu Adis tak fokus bab 9, Cikgu Adis fokus bab 10. Okay, bab 10 yang paling popular nombor 1 ialah isu kemanusiaan dan keamanan. So korang fokus pada isu-isu kemanusiaan dan keamanan, terutamanya pelibatan Malaysia. Kalau soalan tanya pelibatan Malaysia, ada 3 jawapan yang korang boleh ceritakan, iaitu pelibatan kerajaan, pelibatan NGOs ataupun pelibatan individu. Okay, kemungkinan dia boleh tanya secara umum ataupun dia boleh tanya secara fokus NGO, peranan NGO dalam isu-isu kemanusiaan dan keamanan. Itu sangat panas, ya. So korang baca juga tentang usaha Malaysia menangani isu-isu kemanusiaan, fokus pada Palestin dan juga Syria. Okey, tajuk yang kedua ialah penyakit berjangkit. Okey, penyakit berjangkit yang yang boleh korang fokus ada 3. Pertama sekali AIDS, kedua dadah, yang ketiga COVID-19. COVID-19 tak ada sukatan dalam buku teks, ya. Tapi korang tahulah, ya, macam mana cara nak menangani COVID-19. Okey. Alright, kemudian tajuk yang ketiga dalam bab 10 ini ialah kempen minyak sawit. Korang fokus pada isu-isu. Ataupun tajuk yang keempat, kelestarian global, korang fokus pada alam sekitar. Ada satu lagi tajuk yang korang boleh fokus, yang popular juga ialah Malaysia menuju masa hadapan. Korang tengok-tengok yang tu. Malaysia menuju masa hadapan, 2050 kan? Yeah? Okay? Right. Okay, itu sahaja daripada Cikgu Adis dan ringkasan daripada apa yang Cikgu Adis ceritakan. Ini dia, okey. Tingkatan 4, ada 4 bab, ya, yeah, yang perlu korang fokus. Ini mengikut ramalan Cikgu Adis. Nanti ramalan yang Cikgu Adis buat ni korang sesuaikan dengan apa yang cikgu korang kat sekolah ramalkan, ataupun korang yang belajar tuition ke dekat mana-mana yang korang dapat. So korang tengok, ya, yeah. Maksudnya kalau ramai yang jangka yang tu, insyaAllah kita hanya merancang, Tuhan yang menentukan. Sedap hatilah kan, ya. Jangan confident, wah Cikgu Adis kata ni, no, baca, just baca. Kenapa tajuk-tajuk fokus ramalan ni sangat penting? Sebab bila ada tajuk-tajuk macam ni, korang semangatlah sikit untuk baca kan. Tak adalah korang baca tak ada hala tuju, ya. Selain daripada tajuk-tajuk yang Cikgu Adis senaraikan ini, 9 bab yang Cikgu Adis senaraikan ini, korang bacalah juga sebagai backup bab-bab lain ataupun tajuk-tajuk lain yang panas-panas, ya. Okey. So itulah saja. Ada soalan nak tanya? Okey, ada soalan tak nak tanya? Sekarang dah pukul 10.20. Okey, 10 sukulah. Okey. So ada soalan? Ada soalan nak tanya? Okey, right? Secara suara ataupun nak tulis kat situ. Okey, tanya je. Tanya je. Okey, jangan malu, jangan segan. Okey. Tengok tingkat talib bab 10 tu, pelibatan rakyat dalam isu kemanusiaan dan keamanan, wawasan Malaysia menuju masa depan. Okay, macam mana? Ini soalan ni kan? Soalan wawasan Malaysia menuju masa depan, dia boleh tanya soalan hebat, aras tinggi sekali, ramalkan masa depan Malaysia. Ha, kalau keluar macam tu, apa korang nak jawab, eh? Ramalkan masa depan Malaysia. Okay, mana korang nak jawab? Masa sekarang pun korang tak boleh nak cerita, apatah lagi masa depan. So, alas korang korek aja lah, ya? Dunia tipu-tipu. Ya kan? Ya, yeah. Itulah jawapan korang, ya? Yeah. Okay, so kalau macam tu, okey, ada soalan, jangan takut nak tanya soalan pada Cikgu Adis, ya. Yeah? Alright. So, ada soalan? Cikgu-cikgu ke ada soalan nak tanya sebagai wakil murid? Okay, yeah? kita buka 1 minit, 2 minit kalau ada soalan. Ke semua dah jelas. Oh, kalau semua jelas, objektif tercapailah kan. Ni ada Muhammad Firdaus. Ammar Firdaus. Okey, bagus soalan. Ammar Firdaus, tadi Cikgu Adi tak jelaskan.
syarat menjadi pengundi tu nak jawab 18 ke 21. Feel confused. Okay, Amar, Abang Amar, jangan confuse-confuse di saat-saat akhir ni. No. Jangan confuse. Okay, Cikgu Adis nak jelaskan macam ni. Dalam tajuk pilihan raya tu, ada tajuk MPP, Pilihan Raya Majlis Perundangan Persekutuan 1955. Kalau soalan tanya tentang syarat menjadi pengundi dalam Pilihan Raya Persekutuan 1955 tu, korang mesti jawab 21 tahun. Tapi kalau soalan umum dia tanya, apakah syarat yang untuk menjadi pengundi di Malaysia ataupun di negara kita, itu umum, korang boleh jawab 18 tahun. Okey, Amar. Dah terjawab belum? Kalau soalan umum, soalan yang bukan berdasarkan tajuk, korang boleh jawab isu-isu semasa. Selain daripada fakta yang ada dalam buku teks, cerita yang ada dalam buku teks, korang boleh tambah mana-mana jawapan mengikut semasa. Itu kalau soalan umum lah. Okay? Alright. Bagus, Amar. Okay. Okay, Amar lain? Kata jelas. Ada soalan lain tak? Lai Meng Fei. Lai Meng Fei. Lai Meng Fei ni dia sendiri ni. Norizwan Afisha. Nor Aina Natasha. Dia ada online sendiri ni sebab nama dia muncul ni. Ya? Ada tak ke cikgu ni Nor Aina Natasha? Jelas. Dengar jelas. Yes, bagus Meng Feng. Meng Fei. Okay? Right. Okay, nampak gayanya semua faham tu. InsyaAllah. Okay. Adis memantapkan saja untuk hari ini. Sebenarnya dah mantap dah diorang ni. Cuma biasalah manusia ni kan. Kita cuma mengingat-ingat je. Yeah. Kalau boleh, sebelum sehari sebelum exam pada 9 Mac tu, korang tengok balik video ni. Okay? Untuk peringatan sendiri, apa yang boleh, apa yang tak boleh korang lakukan ketika menjawab soalan. Ni ada dalam YouTube kan? So tak ada masalah. Ya. Yeah. Okay. Jadi ada apa-apa lagi Cikgu Adis? Itu saja daripada Cikgu Adis. Kalau tak ada, Cikgu Adis tutuplah sebelum saya serahkan pada Puan Ainon. Alright. Okay, terima kasih Cikgu Adis nak ucapkan berbanyak terima kasih kepada semua murid yang ada di hadapan Cikgu Adis dan juga cikgu-cikgu yang bersama kita pada pagi ini. Thank you very much. Alright. So, terima kasih yang tidak terhingga kepada pihak PPD Betong ya. Terutamanya Puan Ainon kerana sudi dan percaya pada Cikgu Adis untuk sama-sama berkongsi pada pagi ini. Dan untuk anak-anak Betong, baik, ingat usaha itu tangga kejayaan. Kalau nak usaha, kalau nak berjaya, mesti usaha. Okey? Nak gagal tu mudah je. Tapi kita tak nak gagal. Gagal itu bukan satu pilihan. Ingat tu, gagal bukan satu pilihan. Kita manusia yang normal, kita tak nak gagal dalam hidup kita. So kita mesti buat yang terbaik mulai sekarang. Macam Cikgu Adis ke Puan Ainon ke, dulu pun susah payah macam korang lah juga. Ya, bukannya kita orang ni senang keluar senang-senang terus jadi macam ni. Tak, 32 tahun Cikgu Adis berpengalaman dalam sejarah. Okay, dah tua dah sebenarnya. Okay, nak bagi tahu tu je. Alright, now. So, thank you very much PPD Bentong. Right, sebagai guru Islam, Cikgu Adis menghalalkan semua ilmu yang Cikgu Adis berikan pada korang dan Cikgu Adis doakan pada korang supaya korang berjaya dalam exam nanti. Okay? Berjaya dalam kehidupan korang. Yang penting, korang kena positif. Minda korang kena positif, niat korang kena betul. Itu yang penting, right? Tak kaya tak apa, asalkan bahagia. Kalau kaya tu bonus, right? Betul tak Puan Ainon? Ya, betul. Biar kaya dengan kesihatan, biar kaya dengan keselesaan, dengan cara kita sendiri. Sebab hidup kita tak sama dengan hidup orang.
Yes. So itu saja daripada Cikgu Adis. Prinsip yang selalu Cikgu Adis pegang ialah buat yang terbaik untuk hasilkan yang terbaik. Kalau buat cincai-cincai, better not, better don't. Penat aja. Kalau nak buat, buat yang terbaik. Jadi itu untuk korang, gunakan prinsip itu untuk berjaya dalam kehidupan. Yes. Terima kasih semua. Terima kasih pada Didik Rakyat. Rindu pada Bank Rakyat, Didik Rakyat. Sebab Berita Harian dah tak ada dah benda ni. Alright. So, tapi saya, Cikgu Aris masih lagi menulis every Isnin, ya. Every Isnin akan keluar tajuk-tajuk spot yang Cikgu Aris bagikan itu, ya, di Berita Harian. Alright, itu saja daripada Cikgu Aris, Puan Ainon. Okay, Azmariah baru, apa, Cikgu ke apa ni? Azmariah Maria ni. Ya. Ya, yeah, Cikgu. Alright. Thank you, thank you bersama kita. Okay, saya serahkan kepada Puan Ainun. Puan Ainun. Alright. Okay, Alhamdulillah ya. Alhamdulillah, terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Berbanyak terima kasih kepada Cikgu Adis ya, kerana perkongsian yang sangat bermanfaat ya. Sangat banyak saya rasa input-input dan maklumat ya yang berguna yang telah dikongsikan. Jadi diharap para pelajar dan juga guru-guru dapat manfaat yang ni lah untuk sama-sama meningkatkan prestasi. Jadi insyaAllah semoga kita doakan semoga peratus ya, layak sijil ya, sebab sejarah ni sangat penting ya. Kalau tak lulus sejarah, tak lulus SPM ya. Jadi untuk semua, sekiranya kamu belum dapat bahan-bahan seminar ya, sebab Cikgu Adis dah kongsikan lebih awal dan Cikgu telah berikan ya. Jadi boleh rujuk kepada guru mata pelajaran di sekolah masing-masing ya. Jadi kalau kita lihat tadi dengan pengalaman 32 tahun itu, kita nampak ya dengan penyampaian pun sangat bertenaga ya. Belum tua lagi orang lama. Okay, jadi pengalaman tu yang mahal tu ya. Pengalaman, jadi penyampaian sangat bertenaga, sangat jelas, sebab tu mungkin tak banyak soalan ya. Jadi tahniah, tahniah Cikgu Adis ya, semoga terus cemerlang ya. Untuk pengetahuan Cikgu Adis ni, sebab dia apa nak fokus betul-betul sejarah ni, dia telah besar awal ya. Jadi dia tidak terikat dengan sekolah, tetapi masih terlibat lagi dengan inilah dengan kementerian ya. Okey, jadi tahniah sekali lagi dan terima kasih juga diucapkan kepada semua ya yang tetap setia bersama kita dari awal hingga akhir ya. Tahniah kepada murid-murid dan juga guru-guru sejarah yang ada bersama kita. Jadi pihak kami ada menyediakan pautan kehadiran ya untuk guru dan juga murid ya, yang turut hadir pada slot kali ini. Jadi pautan kehadiran boleh didapatkan kalau di Google Meet ni, di ruangan kita punya message lah. And then di ruangan YouTube boleh dapatkan di ruangan chat ya. Jadi itulah, kita sangat berharap program ini bermanfaat ya. Terutama untuk membuat persiapan akhir ya, calon-calon SPM 2021. Jadi sebagai tanda penghargaan dan sokongan ya, jangan lupa untuk like, subscribe dan share channel USTP PPD Bentong ya. Jadi kamu boleh bak kata Cikgu Adis tadi, kamu boleh ulang tonton video ini ya. Jadi mana part-part yang rasa sepenting tu boleh post dulu, tengok, buat catatan ya. Jadi insyaAllah akan membantu kamu ya. Jadi boleh tekan juga tombol loceng untuk notifikasi siaran subjek seterusnya. Dan untuk pengetahuan, hari ini hari terakhir, petang nanti kita ada matematik. Ya, yeah, subjek matematik. Okey, jadi kita doakan semoga semua calon SPM 2021 akan berjaya menjawab semua soalan SPM yang ujian bertulis akan bermula pada 2 Mac ya. 2 Mac ya. Dan akan berakhir pada 29 Mac nanti. Jadi bak kata Cikgu Adis juga tadi, jaga kesihatan ya. Sebab kesihatan itu sangat penting, sebab dia adalah dia punya anchor lah kepada semua ya. Jadi sesungguhnya segala yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan sebarang kekurangan datang dari kelemahan kami sendiri. Terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Adis ataupun Cikgu Suhaidi Muhammad Zain ya, dan semua peserta dan penonton yang turut bersama. Sekian, sehingga kita bertemu lagi.
Assalamualaikum dan salam sejahtera. Stay safe semua. Bye-bye. Bye. Bye. Terima kasih semua. Jumpa lagi.